Sentiasa boleh bertegur dengan audience eh dan uh, sentiasa uh, senyum eh dalam kita buat presentation tu kena sentiasa uh, belajar untuk uh, senyum alright okey seterusnya uh, apa lagi ciri-ciri yang ada dalam uh, untuk sebagai seorang speaker uh, membentuk audience yang baik seorang speaker yang bagus boleh mengawal emosi audience uh, walaupun bila kita melakukan presentation secara online Uh, kita sebagai seorang speaker kena mampu kawal situasi audience. Okey, itu paling penting. Dan yang ketiga, kita belajar ciri-ciri seorang speaker yang bagus adalah penggunaan bahasa. So sebagai seorang presenter, kita kena gunakan bahasa yang mudah difahami, eh. Kita jangan gunakan bahasa-bahasa yang terlalu advance. Sebab kita di dalam bidang jualan, kita di dalam bidang bisnes. So, jangan gunakan bahasa-bahasa yang terlalu orang tak faham. Bahasa-bahasa yang terlalu profesional yang buatkan orang tak faham. Tip saya senang saja gunakan bahasa yang kita guna seharian. Ha, itu yang paling penting. Alright. So, apa lagi? Kita teruskan. Okey, seterusnya. Hmm, yeah. Slide saya ni tak jalan lah pula. Okey, kita belajar tentang gaya bercakap, okey. Uh, bagaimana uh, nak memulakan kita punya perbualan ataupun kita punya conversation, okey, berdiri di depan dengan segak kalau kita buat online mungkin duduk, okay, so duduk dengan steady, duduk dengan steady, penuh keyakinan, right? So kita belajar tentang memek muka. Nanti kita akan go through. hari ini kita akan masuk dalam sikit eh tentang memek muka. Bagaimana kita nak buat uh, nada uh, senyum? Bagaimana kita nak buat emosi marah? Bagaimana kita nak buat emosi uh, geram? Alright? So kita ada belajar tiga nada suara. Kita belajar tiga uh, tahap satu. I am the best. I am the best dan I'm the best. Alright? Ah so yang ini kita uh, belajar pada uh, sesi yang pertama. Okey. Lepas tu uh, kita kena selalu berinteraksi two way communication dengan audience, elakkan daripada buat kelakar yang yang uh, buat orang tak faham, eh jangan sekali-kali menjawab soalan dengan nada yang tidak baik, yang kasar dengan audience. Ingat, uh, saya dah bagi contoh hari tu bila kita nak gunakan bahasa yang uh, yang uh, kasar kita gunakan uh, third party teknik maksudnya gunakan pihak yang ketiga All right tu secara ringkas saja alright so kita ada belajar tentang bagaimana nak kekalkan tumpuan audience eh bagaimana kita nak berinteraksi dengan audience so benda-benda ni semua kita akan gunakan bila kita buat sesi praktikal nanti okey bagaimana kita nak melakukan eye contact dengan audience kalau kalau anda masih ingat saya ada kongsikan bila kita di dalam uh, pentas yang besar kita gunakan Z teknik alright so bagaimana kita nak contact dengan audience tiga titik point Z uh, iaitu kena ingat alright supaya bila kita ada peluang bila bercakap dalam stage yang besar ataupun ruang-ruang di dalam bilik seminar dan sebagainya so kita belajar gunakan Z teknik uh, menggunakan eye contact tadi okey so berkenaan dengan visual dan audio gunakan suara yang bertenaga. Kalau anda masih ingat, saya mengatakan bila kita buat presentation, kita banyak gunakan suara nada dua suara yang jelas sebiji-sebiji tu sebiji. So, energi kita akan sentiasa pada tahap yang tertinggi okey uh, ni secara ringkas saja alright so saya pun dah bagi tahu okey sedikit role play yang kita belajar hari tu saya nak dengar sama-sama uh, ikut saya buka buka sound sekejap kan uh, supaya kita ingat balik okey uh, ikut saya eh uh, satu dua tiga i'm the best I'm the best. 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 I'm best. I'm best. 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 I'm the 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 best. So, uh, iya. Iya. menjadi, menjadi iya. yang terbaik menjadi, menjadi yang, yang terbaik Tepukan okay. sikit Untuk semua eh kena ingat eh so sebenarnya benda ni bila you praktik uh, praktik and praktik-praktik you akan dapat intonasi tu dengan baik kan ha penuh dengan ni all so kita ada belajar tentang uh, checklist uh, bagaimana nak menjadi Pengurusi majlis ataupun nak jadi MC ini paling mudah ini kelas yang paling mudah sebagai seorang speaker. So bila anda anda diberi ruang untuk jadi speaker, so saya nak sekurang-kurangnya uh, 27 uh, peserta yang yang join kelas kita uh, public speaking ni uh, selepas ini wajib unit belajar, ambil peluang untuk jadi uh, MC. So you kena volunteer Kan, untuk jadi MC paling kurang ha, sebab kalau tak sampai bila you tak akan belajar sebab MC ni saya bagi tahu 1 minute to 2 minutes pun dah cukup dah so apa tugas MC opening ucapan terima kasih appreciate eh, audience dia, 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 uh, kerana datang dia, dia. then bagaimana nak create suasana uh, ceria energy yang positif kepada audience and then uh, sebagai seorang MC kena dia speaker kena uh, uh, naikkan aura supaya speaker itu masuk dalam keadaan yang sangat-sangat high dia punya energi, alright. Dan yang keempat sebagai MC kena sentiasa meminta audience untuk fokus dan bersedia dengan program yang anda akan jalankan. So itu tugas MC. So kita ada belajar tentang buka minda tiga minit yang pertama. So kenapa saya nak ulang balik supaya anda kena buat apa yang kita belajar ni, alright? So kita ada belajar teknik buka minda teknik ice breaking teknik cerita impian tentang kejayaan dan duit okey uh, bagaimana nak buat ice breaking uh, memperkenalkan diri bertanya kepada audiens ni semua kita dah belajar saja kita keep ulang balik okey uh, aktiviti berkumpulan okey uh, shake hand uh, kalau dalam online saya banyak gunakan okey uh, angkat tangan alright okey senaman uh, okey pegang telinga tarik telinga anda Okay. Ha, ni semua ice breaking yang yang supaya kita nak audience pun sama-sama dengan kita juga. Okay. Ice breaking cerita jenaka, kelakar, buat teka-teki. And then yang keempat, saya bagi tahu contoh memberi hadiah kepada audience. ah, yang itu. tujuan ice breaking untuk mengawal persekitaran. Ha, yang ni you kena ada. Okay. And then kita ada share dengan anda Uh, bagaimana nak memulakan opening presentation anda uh, Bila kita di dalam bidang sales atau jualan ni Banyakkan buka minda dengan cerita uh, kerjaya, career uh, dan duit uh, Yang ni kalau masih ingat lagi So saya nak once besok punya final presentation uh, Yang mana dapat uh, peranan ataupun roles untuk buka minda hmm. Boleh gunakan point-point yang macam ni Cerita tentang duit dan masa masih ingat lagi Okay Uh, so uh, menjadi seorang presenter yang baik. Uh, so itulah matlamat kita. And then kita ada cerita. Ini secara ringkas saja eh. Ya. Memang saya laju-laju sebab kita dah belajar dah benda ni. Saja nak uh, keep remind balik uh, teknik buka minda, uh, bercakap tentang impian, bercakap tentang uh, testimoni kejayaan and then kita gunakan teknik mungkin. Masih ingat lagi, uh, mungkin Okay, ingat mungkin anda 27 orang yang hadir pada hari ini adalah orang-orang yang terpilih. Mungkin daripada 27 orang yang hadir pada program public speaking ini akan lahir seorang jutawan daripada bisnes kowe ini dan salah seorang daripadanya adalah anda semua. So gunakan teknik mungkin yang macam ni. So ayat-ayat yang macam tu bagus. And then uh, belajar tentang uh, statement untuk uh, pay attention to audience. Okey, bagaimana nak tarik perhatian audience dengan statistik-statistik yang menarik. So ini yang kita akan belajar. Okey. Uh, settle untuk hari yang pertama. So hari tu saya ada bagi tugas sikit. Uh, saya ada bagi task uh, role play untuk kita mulakan pada ses uh, sesi yang kedua iaitu ayat-ayat uh, yang power untuk menarik perhatian. So kita ada belajar uh, uh, perkataan ini ataupun uh, ayat yang ini. So saya harap uh, semua dah uh, bersedia. Ya ini kita nak buat cepat eh tak mau lambat-lambat eh, sebab masa berjalan. So uh, saya, saya buat dulu, saya buat dulu. Kan eh, hari itu saya dah tunjuk dah banyak kali. So uh, you all dah bersedia ke belum? Okey. Uh, seribu, seribu, seribu perjalanan bermula dengan langkah yang pertama. Seribu impian bermula dengan kehadiran anda. Inilah saat bermulanya sebuah perjuangan. Seribu perjalanan bermula dengan langkah pertama. Seribu impian bermula dengan kehadiran anda. Inilah saat bermulanya sebuah perjuangan. Ha, saya ulang dua kali. ya. Okay. So, uh, saya nak minta seorang-seorang, macam hari tu. And, tapi cepat eh, tak mau lambat eh. Uh, so, apa yang saya nak lihat adalah sebutan perkataan. Itu yang pertama. Jangan laju. Kalau boleh, sebiji-sebiji Ataupun betul lah ayat saya sebiji sebiji, sebutir sebutir. kan biar jelas suara anda dan yang kedua saya nak tengok adalah you punya gesture, gesture ini nanti kita belajar gesture ini adalah body language tangan anda. kan kalau anda tengok saya ulang dua kali saya tak banyak gunakan tangan yang banyak, tapi seribu perjalanan, langkah pertama ataupun langkah pertama bermula kehadiran anda kehadiran anda inilah inilah so setiap perkataan tu dia ada maksud dia tangan you inilah saat bermulanya sebuah perjuangan perjuangan ni nampak kita firm perjuangan so saya nak tengok benda tu eh ingat kita punya syarat hari tu jangan malu jangan rasa kita ni tak pandai cakap sama-sama kita belajar sama-sama kena buat okey boleh so Ah, Seribu siapa yang perjalanan nak mula bermula dengan langkah pertama. Seribu ah. impian bermula dengan kehadiran anda. Inilah saat bermulanya sebuah perjuangan. Ah, okey okey bagus. Okey, ah, terus je, terus je. Jangan malu-malu. Kita kita sama-sama belajar. Kalau boleh suara kuat sikit eh. kalau boleh suara kuat sikit. Kalau boleh bagi jiran sebelah dengar. Kan? Kalau boleh bagi jiran sebelah dengar. Okey, seribu perjalanan bermula dengan langkah yang pertama. Seribu impian bermula dengan kehadiran anda. Inilah bermula saat sebuah perjuangan. Kalau boleh perjuangan tu biar biar ha, ada tekan sikit. Nah, so itu menunjukkan kita ada firm dengan kata-kata yang kita uh, uh, bawa tu. Alright. Okay, sekali lagi sekali lagi. Ya. Sekali lagi, sekali lagi. Seribu perjalanan bermula dengan langkah yang pertama. Seribu impian bermula dengan kehadiran anda. Ini adalah saat bermulanya sebuah perjuangan. Ha, dah betullah. Suara jelas dengar. Tapi tambah emosi dalam uh, perkataan. Ha, jangan macam macam sedih tau. Macam sedih. Uh, uh, cakap tu tak mau macam macam sedih. Inilah saat bermulanya sebuah perjuangan. Macam sedih tau macam bonus tak banyak tau. Ha, so dia kena dia kena lebih ceria. Okey, bagus. Okey, seterusnya. Okey. Seterus. Seribu per Okey, saya. Ah. Seribu perjuangan bermula dengan langkah pertama. Seribu impian bermula dengan ke Itulah saatnya sebuah perjuangan. Ah, okay. Bagus, tambahkan sikit belatihkan sikit supaya suara tu lebih uh, jelas Ayuh, eh. Itu ya. Akan... Akan... Ya, saya. Okey. Seribu perjalanan bermula dengan langkah pertama. Seribu impian bermula dengan kehadiran anda. Inilah saat bermulanya sebuah perjuangan. Ah bagus. Alright. Ha kan dah dapat orang lama. Orang lama. Orang oh. okay. lama okay, Saya cakap apa? Okay. Ya. 1000 perjalanan bermula dengan langkah pertama. Selibu impian bermula dengan kehadiran anda. Inilah saat bermulanya sebuah perjuangan. Saya tak nampak tangan oh. suara okey, sedap. Tangan Oh, tangan, Ayu oh, tangan. Okey, ulang satu kali ya. <laughs> tangan ah. Seribu ah. okay. perjalanan bermula dengan langkah pertama. Seribu impian bermula dengan kehadiran anda. Inilah saat bermulanya sebuah penjuangan. Ah, okey. Kan kena berlatih lagi eh. Ya. Biasakan dia sebenarnya senang je bila bercakap ni biasakan uh, kita panggil gesture tangan eh. Gesture tangan ni biasakan bergerak. Lagi-lagi bila kita buat online ni, orang Orang tak nampak keseluruhan kita, orang hanya melihat fokus dekat kita punya uh, position uh, Ni So make sure tangan kena ada uh, sentiasa uh, bergerak macam tu. Alright next, cepat cepat eh, cepat cepat eh. Teguh, tadi itu apa? Skrip boleh bagi tambah oh. sekali lagi. Okay. Eh, lain lain. Ya. Yeah. Lah? Yeah, yeah, ah, yeah, yeah, ni ya, yeah, betul? Ya, ya, ya. Betul, betul. Thank you. Okay. Okay, next. Saya. Saya baca. Eh, saya tak dengar. Sangkut siapa yang cakap. Saya. Sekali lagi, sekali lagi. Rohana. Baca je. Okay. Seribu perjalanan ha. bermula dengan satu langkah yang pertama. Seribu... Tangan mana tangan? Tangan. Okey okey. Seribu perjalanan bermula dengan langkah pertama. Seribu impian bermula dengan kehadiran anda. Inilah satu uh, satu saat bermulanya satu sebuah perjuangan. Sila. Ah, ha kena berlatih lagi kena berlatih lagi ah Wall -wall. berlatih lagi berlatih lagi kan eh jangan takut ni buat depan komputer je buat bu buat depan PC je bukan depan on stage kan kalau pakai mic berdiri on stage lagi kita rasa takut kan PC so yang ini, yang ini dia untuk dia rasa macam takut kan ha nah, biasakan je Right next i try i try i try okay. dulu tak apa, you dulu jalan. Tak apa. Jangan, oh, kita... tak nak buat. Perjalanan. Saya ya. ah, saya ah. Ya, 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 you. Seribu perjalanan bermula dengan langkah pertama. Seribu impian bermula dengan kehadiran anda. Inilah saat bermulanya sebuah perjuangan. ah ini ini bagus sebab dia cakap sambil senyum kan. ah so yang ini bagus. ah so kena mahirkan lagi bagus okey okey yo okey hello ha, cakap je okey seribu pe, seribu perjalanan bermula dengan langkah yang pertama seribu impian bermula dengan kehadiran anda inilah saat bermulanya sebuah perjuangan Suara sedap tapi macam baca berita kan So kena kena berlatih lagi uh, Untuk tambahkan emosi uh, Itu penting eh Tambahkan emosi dalam kata-kata uh, kita Supaya dia nampak Saya faham Bila baca Bila membaca Bila membaca, bila membaca ni nampak macam uh, formal kan So lama-lama uh, dia ada ritma Kita panggil dalam bahasa public speaking Ritma dan intonasi Ha, yang tu Alright Bagus Teruskan right. Okay I, I... <tuk> Selibu perjalanan Bermula dengan Langkah pertama Selibu impian Pemulaan Dengan berhadiran Anda Inilah se Saat Pemulaan <tuk> Sebuah Perjalanan uh, Kena senyum sikit Miss eh Senyum sikit <laughs> Kena ada senyum sikit <tuk> kan? uh. So Dia Uh, bila kita buat ni tak ada siapa betul, tak ada siapa salah. That's mean kena biasakan. Itu saja. Alright? Ha uh, next. Okay. Seribu perjalanan bermula dengan langkah pertama. Seribu impian bermula dengan kehadiran anda. Inilah saat bermulanya sebuah perjuangan. Ha, uh, suara okey, nada bagus. Ha, uh, bagi Ah, ha, dia kena bagi lembut sikit. Nah, bagi lembut sikit dah, supaya tak nampak keras kan. kalau tengok okey kadang-kadang saya bercakap badan tapi janganlah terlalu <laughs> macam tu kan. Okay, so, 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 bagi ada lenggok dia sikit. Alright, bagus. Next. Ya yeah, cepat-cepat sikit eh masa berjalan, masa berjalan. Banyak Jadi, lagi ni kita nak belajar. Bermula right. dengan langkah pertama. Seribu impian bermula dengan kehadiran anda. Inilah sa saat bermulanya sebuah perjuangan anda. Okey, bagus. Eh? tambahkan sikit lagi tu. Nada tu biar power sikit. Alright, next. Okay, hey, saya, Dari... cikgu. Oh, ya. ada. Ah, tak apa, tak apa. Seribu perjalanan bermula dengan langkah pertama. Seribu impian bermula dengan kehadiran anda. Inilah saat bermulanya sebuah perjuangan. Ha bagi semangat sikit bang. Bagi semangat sikit eh. Itu je. Bagi semangat sikit. Okey. Next, tambah semangat sikit ya. and then dah okey dah. Okey. Selibu perjalanan bermula dengan langkah pertama. Selibu impian bermula dengan kehadiran anda. Inilah saat bermulakan sebuah perjuangan. Ah bagus sebab dia sebut satu satu okay ah, itu penting bila kita bercakap uh, kata kata frasa kata yang ayat ayat macam ni so dia cakap satu satu so itu sangat baik eh bagus thumbs up okay seribu perjalanan bermula dengan langkah yang pertama seribu impian bermula dengan kehadiran anda inilah saat permulanya sebuah perjuangan Ah, ha, kan nada tu sedap dengar bunyi tu, kan? Ha, bagus. Kan cuma uh, sebab bila kita bercakap uh, dalam kelas online, saya tak boleh nak dengar jelas suara tau. Sebab kita tak pakai mic maksudnya da dalam ni kan. So, uh, uh, make sure kalau suara anda tak kuat bila buat presentation, make sure mic anda clear. Itu saja, eh. Ha, so next. Okey, saya baca ha? Boleh. Okey, seribu perjalanan bermula dengan langkah pertama. Seribu impian bermula dengan kehadiran anda. Inilah saat bermulanya sebuah berjuangan. Suara okay. dah okey bos, tambah pergerakan tangan je. Oh, okay. Tambah pergerakan tangan. Inilah saat bermulanya sebuah perjuangan. Okay. Seribu impian... Cuba tengok saya bercakap eh Seribu impian bermula dengan kehadiran anda. Ha, so supaya you all biasakan benda tu eh sentiasa biasa. Okay. Kalau you tak mulakan sampai bila-bila you lagi-lagi bercakap di depan uh, online di depan PC kebanyakan yang saya tengok bila buat presentation online ni kebanyakan saya tengok bila uh, posture gesture tangan tak bergerak kebanyakannya duduk tegak macam ni. So hanya bercakap macam ni saja. Kepala pun tak goyang, badan pun macam ni saja. So membuatkan audience akan rasa uh, tak sampai apa yang kita cakap eh. So berlatih lagi pergerakan. Kalau tak tahu sangat bab gesture ni nanti kita belajar. Lepas ni kita ada belajar. Okay next bagus. Okay saya. Okay. Seribu okay. perjalanan bermula dengan langkah pertama. Seribu impian bermula dengan kehadiran anda. Inilah saat bermulanya sebuah perjuangan. Ah ha, suara okey. Kan tambahkan ni je. Kebanyakan kebanyakan saya tengok suara semua okey, clear. Kan? tambahkan ni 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 pergerakan ni, ni, tangan ni semua kena gerak. Okey, biasakan lah biasakan macam ni tau. Ha, okey, next. Okey, buat pula eh. Okey, assalamualaikum. Selamat petang semua. Salam. Okey, seribu perjalanan bermula dengan langkah pertama. Seribu impian bermula dengan kehadiran anda. Inilah saat bermulanya sebuah perjuangan. Ah, oh, bagus. Kan? Intonasi bagus, semangat tu ada, uh, body language tu bagus. Alright? Ah, uh, yang ini kita berlatih lagi. Bagus, eh? Faham tak? Okey. Suara je, suara. Uh, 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 apa yang hari tu kalau you all ingat kita belajar uh, asas vokal ni A E I O U. Uh, so biar mulu ni muka. Uh, ingat kita belajar kalau kelas vokal ni A E I O U. Uh, supaya uh, okey dengar eh Kelas online kita tak tahu condition audio ataupun visual kita punya audience tau. So kadang-kadang suara yang audience dengar tak jelas. Tapi dia boleh baca melalui kita punya pergerakan mulut betul? So sebab tu saya kata kena biasakan cakap buka mulut seribu perjalanan bermula dengan langkah di sini contoh supaya walaupun suara mungkin dia tak dengar tapi dia nampak pergerakan mulut kita. Inilah saat bermulanya sebuah perjuangan. Kalau you mute suara saya pun, mungkin you boleh tahu apa yang saya nak cakap. Faham eh? Ha, so, itu tujuan kita uh, selalu buka uh, mulut. Alright. Next. Seribu perjalanan bermula dengan... lagi? Seribu perjalanan bermula dengan... Habis dah? Seribu bermula dengan kehadiran anda. Inilah saat bermulanya sebuah SM Jos tak dengar suara. suara. suara tak dengar. Siapa yang cakap tu? SM Jos. Awak oh, Jos sangat dia punya ni. Dengar, dengar ke? Ha, ah, ha, lain clear, lain clear. Ha, ah, lain Bermula dengan langkah pertama. Seribu impian bermula dengan Kehadiran anda. Inilah saat bermulanya sebuah perjuangan. Okey, dalam ramai-ramai yang tadi, saya rasa yang ini saya paling suka. Ha -ha. Sebab dia ada, dia okay. ada, kita panggil apa tau? Dia ada penceritaan. Dia macam bercakap dengan kita. Faham eh? Faham maksud saya? Ha, so itu ada beza Tak semestinya suara tu kuat. Tetapi dia punya penceritaan tu macam You, you faham tak? Maksudnya macam macam Kalau bahasa kita ni uh, Dia macam manja tau Dengan kamera tau You, you faham tak? Dia, dia macam Dia macam manja You kena manja sikit dengan kamera tau uh, Supaya dia boleh masuk Apa yang dia cakap tu dengan kita Eh, uh, Supaya audience merasakan Yang dia memang tengah bercakap dengan saya Ah, uh, Yang itu maksud saya Emosi tu Eh, uh, Okay, uh, bagus Okay, next Ada lagi? Saya, saya, saya. Ya. Seribu perjalanan bermula dengan langkah pertama. Seribu impian bermula dengan kehadiran anda. Inilah saat bermulanya sebuah perjuangan. Oi, oh, lain macam eh. Tengah driving ke apa bos? Tengah driving pun boleh Tengah boleh, boleh, boleh bercakap kan ah bahaya macam <laughs> okay, bagus <laughs> bagus eh uh, so uh, tahniah kan walaupun mungkin tak dapat uh, duduk uh, dalam bilik ke apa uh, still lagi uh, masih boleh fokus apa kerja okey bagus okey next ada lagi cepat cepat okey push next settle lah eh semua dah Next. Nah, okey. Dah, pilih semua pilih dah. Okay Okay, Saya 1000 perjalanan bermula dengan langkah pertama. 1000 impian bermula dengan kehadiran anda. Inilah saat bermulanya sebuah perjuangan. Ah, okey. Bagus. Kan? Bagus. Okey. Next. Saya cuba ya. Cuba. Cuba, cuba. Memang kena cuba. Seribu perjalanan bermula dengan langkah pertama. Seribu impian bermulanya dengan keharian anda. Ini adalah saat bermulanya sebuah perjuangan. Okey, bagus. Alright. Kan? Eh? Bagus. Semua bukan tak boleh buat present. Cuma malu kan. Kebanyakan semua boleh bercakap tapi malu, malu kan. Nah, itu saja. Okay, next. Okay, saya nak try tengok. Seribu Boleh. bermula dengan langkah pertama. Seribu impian bermula dengan kehadiran anda. anda. Inilah saat bermula semua penjuangan. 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 <laughs> <Okay. laughs> Saya. Okay, bagus, Okay, next. Ya. Yeah. Okay. Seribu perjalanan bermula dengan langkah pertama. Seribu impian bermula dengan kehadiran anda. Inilah saat bermulanya sebuah perjuangan. Suara okay. Sebab saya faham mungkin You nak baca skrip. Okay. Bila Once bila, bila, bila you baca skrip, you tak boleh nak fokus on eye contact, bermula. you tak boleh nak buka. So, sekali lagi, sekali lagi, Sebuah tapi mulanya. duduk tegak-tegak seke bagi ada intonasi. Kebanyakan saya tengok orang baca, so bila baca, saya tak dapat tengok, saya tak dapat tengok you punya body language tadi tu. So biasakan ni ni tips eh Bila buat presentation online, saya faham kena banyak membaca tetapi jangan sepanjang masa kita tengok untuk membaca. Ha, faham? So, biasakan teknik apa? Baca baca sepintar. Tengok balik. Baca ha, macam tu je. Ha, jangan sepanjang ayat kita tengok je. Sebab audiens nampak apa yang kita tengok. Faham eh? Ha, alright, sekali lagi. Siapa tadi? Rinda. Seribu perjalanan bermula dengan langkah pertama. Seribu impian bermula dengan kehadiran anda. Inilah saat bermulanya sebuah perjuangan. Ha, itu ya betul. Nanti belajar pasal gesture pergerakan tangan saja. Nampak eh? Maksudnya you baca sikit, habis ayat you tengok. Take... Lagi sekali tangan balik ke mirror. Ha, itu okey. So barulah kita ada konteks balik dengan audience tadi. Okey. Ha, next. Saya Iyalah. cikgu. Ya, you dulu Okay Seribu perjalanan Bermula dengan langkah pertama Seribu impian Bermula dengan kehadiran anda Inilah saat Bermulanya sebuah perjuangan Ah, ha, okay Bagus Kan, bagus Belajar tambah emosi je Ada senyum, ada garang Yang tu je lain dah okey. Alright. Next. Ada lagi ya? Saya. Okay. Selibu perjalanan bermula dengan langkah pertama. Selibu impian bermula dengan kehadiran anda. Inilah saat bermulanya sebuah okay. perjuangan. Bagus. Alright. Alright. Boleh. Saya tengok semua boleh. Eh, bukan tak boleh. Alright. Next. Oh. Seribu. Seribu. Okay. Seribu perjalanan bermula dengan langkah pertama anda. Inilah tahap okay. yang bermulanya sebuah perjuangan. Ah, okay. Eh, berlatih lagi pergerakan oh. tu lebih natural. Alright, okay. next. Ada lagi? Settle lah. Ah. Last, last. Oh, ada lagi. Ha? Cepat. Ha. Seribu perjalanan bermula dengan langkah yang pertama. Seribu impian bermula dengan kehadiran anda. Inilah saat satu uh, inilah saat bermulanya satu. Ah, ha, okey sikit kan. Ha eh bagus. Alright bagus okey kalau macam tu uh, kita uh, tahniah perang uh, boleh bercakap so rumusan yang saya saya buat ni kebanyakan kenapa saya suruh cuba uh, bercakap Order 2 number 0624 oh hai philip okey dah 397 Okey. Uh, tahniah eh. Okey, pertama sekali, okey, bagi tepukan dulu untuk semua eh. Untuk semua bagi tepukan dulu untuk semua. Okey, saya ucapkan tahniah. Tapi dia punya, dia punya apa? Dia punya Ozani lah binti Muhammad bin Nawawi. Pilih, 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 pilih. Oh, okey, okey, okey. Betul-betul yang ni, yang ni ya, betul-betul. Suara, suara. Mute, pilih. Ha, mute, mute. Okay tak apa saya dah tolong <laughs> Okay So uh, uh, Tahniah saya ucapkan kepada semua Actually uh, That's why Awal-awal uh, hari tu Saya dah bagi tahu Sebenarnya dalam kelas uh, Public speaking Ataupun speaker training Saya memang More to practical uh, Sebab Kebanyakan pengalaman saya sendiri bila saya pergi kelas, kebanyakannya hanya uh, one man show. Maksudnya hanya uh, coach atau speaker saja yang bercakap. So kita ni tak ada peluang. So sebenarnya uh, you nak lebih mahir, you yang kena banyak bercakap daripada saya bercakap. Ha, itu yang sebenarnya uh, uh, benda yang paling penting dalam uh, public speaking. So apa yang saya lihat kebanyakan you all semua boleh bercakap. Tak ada pun yang langsung tak boleh bercakap. Semua boleh bercakap, cuma satu saja yang kurang emosi ataupun body language dalam percakapan ni Itu saja. Lain semua boleh bercakap. So, nak buat presentation yang baik, yang bagus, itu yang kita kena ada uh, tambah eh dalam uh, ya ini yang kita nak belajar pada sesi hari ini. Okey. So, sekali lagi saya ucapkan, okey, tahniah kepada semua kerana semua boleh. Alright. So, kita nak masuk topik yang penting pada hari ini. Okey, duduk tegak-tegak sikit, senyum dulu, senyum. Biasa-biasa. Senyum. Senyum dulu. Okay. So, kita nak masuk bab uh, public speaking. Uh, tips melakukan uh, presentation secara online. Okay. Tips melakukan presentation secara online. Okay. Yang ini take note sikit lah. Okay. Sebenarnya... Uh, Senang saja untuk melakukan secara online. Personally, saya pun belajar macam mana nak buat online. Dan personally, saya tak suka buat kursus ataupun present secara online. Personally, saya tak suka. Tetapi, kita tiada pilihan sebab dunia hari ini dah berubah. Kita tak boleh terus merungut uh, bila kita tak suka. So, nak tak nak kita kena belajar. Tapi, benda yang paling kita suka bila buat online ini, rata-ratanya... Dia punya kesan takut tu kurang Bila bercakap on stage Pegang mikrofon Saya bagi contoh Kalau sebagai kawan-kawan semua Bila dijemput untuk berkongsi on stage Uh memang takut Betul atau tidak? Kebanyakannya bila contoh okay, Kita nak jemput uh, uh, Kak Rohana Untuk berkongsi tentang kejayaan Kenapa uh, join Business Callaway Baru sebut nama saja Jantung rasa macam nak terkeluar tau Betul? kan ha, lagi-lagi depan ada 100 orang lagi-lagi depan ada 500 orang macam mana nak bercakap sampai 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 stage saja pegang saja mikrofon mikrofon yang bercakap bukan kita yang bercakap mikrofon yang kita dah takut so itu offline tetapi bila buat online presentation ni taklah setakut offline betul atau tidak kita hanya berhadapan dengan kita punya Uh, media PC kita dan sebagainya kamera saja uh, so uh, itu yang bagusnya bila buat secara online Okay, so kita akan go through one by one ini step yang yang uh, penting eh okay. saya highlightkan uh, enam uh, ada enam uh, enam tips penting bagaimana kita nak melakukan presentation secara online yang ini checklist yang you kena ada dan sama-sama kita belajar yang pertama sekali aspek teknologi So teknologi ni maksudnya uh, technical part ini nombor satu rules nombor one bila buat uh, presentation online make sure persediaan uh, preparation dari segi alatan itu sangat sangat penting uh, yang pertama sekali contoh internet itu nombor satu punya hal lah mesti internet kena bagus Okey, saya duduk di kampung kampung Sungai Layar Sungai Petani memang wifi apa uh, streaming ah uh, Unify apa Maxis fiber apa semua tak boleh masuk. So agak susah untuk saya kan. Tapi and saya standby kan. Uh, pakai uh, ni ni contoh eh kan? kadang-kadang kawan-kawan uh, uh, belilah broadband. Saya pakai broadband. Saja Saya nak share dengan dan saya pakai broadband ni. Saya beli saya beli broadband macam-macam uh, jenis broadband sebab mungkin ada kawan-kawan kita yang duduk di kawasan pedalaman yang tak masuk line internet betul. so belilah broadband yang bagus-bagus sikit, beli SIM card masukkan. Ah so boleh guna. tapi ada hilang-hilang juga. kalau hilang-hilang juga kena standby lah. Yang lain 2 3 macam saya standby 2 3 internet. Ah so make sure eh make sure connection internet tu bagus. Okay. yang seterusnya dari segi expect teknologi ah biasakan Okay kawan-kawan eh, biasakan bila buat Zoom meeting ataupun live Facebook ataupun apa saja kalau boleh gunakan PC ataupun laptop. Jangan gunakan handphone. Sebab handphone ni once kita tengah buat live, on call, masuk dan sebagainya. So dia agak mengganggu eh. Kena take note sikit. So gunakan uh, apa lagi? Untuk audio, aspect audio. Peserta ataupun uh, join kelas kan. Uh, so sebagai online presenter, Make sure Saya dah sentuh bab penampilan Penampilan eh Tolong eh uh, Tolong Ya ini penampilan Sangat penting Walaupun Dengar betul-betul eh Ra uh, Ramai orang merasakan Bila buat online presentation Di rumah So pakaian Tak perlu ni Ingat You all Mewakili You punya business You ada business Yang bernilai Juta-juta ringgit tau So you punya uh, Appearance Ataupun penampilan You kena Ada Tak semestinya Kena pakai coat At least pakai kemas lah Okey duduk di rumah walaupun duduk di rumah kawan-kawan walaupun duduk di rumah saya ulang banyak kali walaupun anda duduk di rumah tolong bila buat live ataupun online presentation make sure you punya appearance kena bagus sebab orang tengok anda orang tengok anda orang melihat keterampilan anda so iaitu pakaian kena sesuai eh jangan pakai yang nampak uh, Uh, nampak macam tengah masak baru habis memasak terus buat online presentation so you need to prepare you punya keterampilan itu sangat penting alright baru you punya audience akan ikut you eh apa yang you nak buat alright uh, uh, buat dalam bilik yang tertutup uh, jangan buat di uh, kalau boleh bukan kalau boleh memang kena buat dalam bilik yang tertutup jangan buat di ruang terbuka sebab banyak gangguan Okay? Uh, dia bising Uh, buat dalam bilik uh, Buat dalam you punya Bilik tidur pun tak apa Buat dalam bilik Jangan buat di ruang tamu Atau ruang terbuka So dia punya suasana tu Tak cukup cantik Okay So Seterusnya uh, Okay Ini point yang penting Yang kita nak belajar Nanti saya akan sentuh eh Setiap point ni uh, Bahasa verbal uh, Nombor tiga Apa itu uh, uh, Bahasa verbal Okay Bahasa uh, verbal ni Maksudnya Perkataan yang kita cakap apabila melakukan online presentation apa perkataan Ataupun ayat-ayat Yang kita ucapkan Yang kita uh, uh, Bercakap Ketika melakukan Online presentation Okay Jangan cakap terlalu laju ha, Saya berlatih uh, Bila buat online ni Jangan cakap terlalu laju Okay Cakap macam kita dah uh, Sentuh Cakap sebutir-sebutir Sebiji-sebiji Biar faham Selamat datang Kawan-kawan Ke perniagaan Kowe So ini adalah Perniagaan yang cukup Cukup mudah ha, So biar cakap tu biar jelas satu satu satu. Ha, so ada beza bila buat online dengan offline. Bila buat online ni kena lebih tersusun ayat itu. Okay. Pastikan suara jelas dan ayat-ayat yang kita ucapkan. Ha, so nanti kita akan go through lagi uh, benda ni. Alright. Seterusnya uh, tips nombor empat, poin nombor empat, rules nombor empat, bahasa non-verbal. Yang inilah kelemahan paling utama rata-rata orang yang melakukan presentation bahasa non verbal. Apa itu bahasa non verbal? Ada dua benda iaitu body language, body language, posture badan dan gesture badan. Kita akan belajar part yang ini panjang sikit eh penggunaan bahasa badan dan lebih kurang 27 orang yang saya tengok tadi bercakap kelemahan yang paling utama adalah bahasa non verbal pergerakan badan, emosi, muka, memek muka uh, uh, dari segi uh, penggunaan gesture tangan dan sebagainya. Dan inilah kelemahan. Dan tuan-tuan uh, dan puan-puan, untuk pengetahuan anda, uh, kejayaan mana-mana presentation, uh, 70% bukan bergantung kepada fakta. Dia bergantung kepada penggunaan bahasa non-verbal dan bahasa verbal tadi. Maksud saya hari ini, bila you buat presentation, contoh one hour presentation, apa yang you ucapkan hanya mempengaruhi berapa persen sahaja. Tetapi apa yang audience lihat, itu yang mempengaruhi sehingga 60 ke 70 peratus. Faham eh? Saya ulang sikit lagi. Bila you buat presentation lebih kurang one hour or two hours ataupun setengah jam, tak kira berapa lama pun, apa yang you cakap audience tak ambil terlalu banyak. Tetapi apa yang dia nampak, apa yang audience lihat kepada kita, itu yang lebih mempengaruhi audience. That's why saya katakan bahasa non-verbal sangat-sangat penting sebagai seorang public speaker yang bagus. Okay? Clear? Senyum dulu. Aha. Macam mengantuk je Jangan mengantuk <laughs> Tak best bila buat online ni Saya tak boleh pergi dekat-dekat Kalau kalau kita buat kursus Saya boleh pergi dekat-dekat Boleh jentik telinga Biar hilang mengantuk <laughs> Okay So uh, Yang seterusnya Point nombor lima adalah uh, Slide preparation Okay Ni saya bagi tips saya Saya bagi tips Okay uh, You all Bila buat presentation Make sure Buat slide yang bagus saya setiap kali nak buat presentation dengar eh, saya akan buat slide yang baru. Kenapa? Memang malas sikit awal-awal. Okey, kenapa? Bila kita buat slide yang baru every each of presentation, sambil you buat slide sambil you belajar. Sambil buat slide sambil you memorize apa yang you nak cakap. Sambil you buat slide sambil you tahu apa yang you nak cakap. Ha, itu saja. So jangan bagi alasan oh, saya tak pandai guna PowerPoint, saya tak pandai buat slide yang cantik-cantik. Ni saya nak bagi tahu saya pun tak pandai. Okey, sekarang ni dunia dah canggih. Uh, uh, saya tak ingat nanti saya share dengan anda link. And saya buat slide saya nak tanya anda. Okey, slide yang anda tengok yang saya present dah dua hari ni, cantik ke tak cantik? <laughs> Paksa orang angguk. En, cantik ke tak cantik? Saya bukan pandai design. Saya tak pandai pun buat design. Saya buat macam mana? Saya ambil saja dekat internet template. Cari free PowerPoint template. Dengan betul-betul. Okay. Banyak sangat. You search saja kat Google. Free PowerPoint template. You ambil, you tukar saja perkataan apa yang you nak. Itu saja saya buat. So, saya tak pandai pun nak create sendiri-sendiri. So, make sure hari ni sebab Uh, bila orang tanya kita macam mana nak buat presentation yang bagus? Slide ini sangat mempengaruhi. Kan saya bagi tahu anda tadi. Orang akan banyak apa yang dia lihat bukan apa yang dia dengar. Apa yang dia lihat. So make sure you punya slide kena cantik. So macam mana nak buat? Ambil saja mana-mana slide PowerPoint free template tu and carilah yang cantik-cantik macam saya. Saya hanya ubah tulisan, saya hanya ubah gambar. Itu saja nampak tak ha, so you kena mahirkan lama-lama you mahir dah buat benda ni so siapa-siapa boleh buat so you tak semestinya you ni seorang uh, kena uh, power design kena belajar design dan, tak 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 perlu design pun ha, so hanya perlu template powerpoint yang ringkas macam ni dan boleh buat at any time so make sure you punya slide kena nampak professional ha, baru nampak steady sikit Okay ha, sebenarnya tak susah itu tips dia alright ha, so last sekali tips nombor 6 Okay uh, unpre uh, Unpredictable uh, uh, Persiapan Maksudnya apa Benda Bila buat online ni Banyak sangat perkara Yang unpredictable Yang tak dijangka Betul atau tidak Tengah-tengah buat Bunyi bising Biasa tak Biasa Itu sangat biasa Tengah-tengah buat Slide pula tak keluar macam mana And Siapa yang pernah Tengah presentation Tengah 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 present-present Slide pula tak keluar Melengkap tangan Siapa yang biasa? Siapa yang tak angkat tangan sebab tak biasa buat presentation? Okay, betul? So, that's why. Bila you buat online, you need to prepare. Apa second option? Okay, saya bagi contoh. Kalau slide saya hilang hari ni, saya standby dah dengan pen drive satu lagi. So, kita ni. Kalau sekali pun slide hilang, saya ada kertas saya kat sini. Faham ni? Ni saya bagi share ni. Kepada presenter-presenter ni. So, kalau let's say, tiba-tiba tengah buat, laptop saya hang, Uh, sorry, slide saya hang Slide saya hilang So saya tetap boleh bercakap without slide Sebab saya ada, saya punya nota Nota saya lengkap Sama dengan slide Apa yang slide ada Sama apa yang nota saya ada ha, Itu cara saya buat presentation ha, Ini saya share dengan anda ha, Supaya kadang-kadang uh, saya tengok Tengah-tengah buat, slide hilang Bila slide hilang, you ambil masa terlalu lama Untuk standby balik Ha, itu yang membuatkan audience hilang concentration. Ha, so, bila you ada you punya nota macam ni, ha, so sementara uh, you tengah prepare, you punya slide balik, you boleh bercakap dengan mengikut nota dia. Ha, kalau you tengok ni, saya nak share dengan anda. Ha, nota saya penuh ni. Ha, ini semua untuk public speaking je. Ha, nampak tak? Ha, so, saya pun uh, bercakap menggunakan uh, nota. Ha, bukannya tak ada nota. Itu best dia buat online. Sebab boleh baca nota. Orang tak nampak pun saya baca nota. Ha, tapi saya ada nota. So itu maksud saya. Okey apa lagi benda-benda uh, yang uh, selalu berlaku bila uh, uh, apa uh, ni uh, slide tak keluar, internet slow. Uh, internet slow ni masalah yang paling kita takut bila buat uh, online. Saya banyak kali tengah bercakap rupanya cakap seorang-seorang. Dah 10 minit, 15 minit cakap seorang-seorang. Saya tengok apa hal audiens ni keras je. Apa audiens ni angguk pun tidak, senyum pun tidak. Uh, sebab tu bila buat online, make sure selalu komunikasi dengan audiens. Okey tak suara saya, uh, dengar tak saya. Okey senyum sikit. So baru you tahu you punya condition internet you bagus. Uh, itu kena selalu uh, buat. Okey tengah bercakap suara hilang. So you need to prepare semua benda ni. You kena standby. Ingat kena standby. Katalah kamera habis bateri you kena standby apa dia. Oh katalah laptop habis bateri, you kena standby apa dia. so itu unpredictable yang benda-benda yang tak diingini. Bila buat online, ini yang selalu masalah yang kita hadapi. Okay? Boleh? Ah, okay. So, uh, kita teruskan lagi. Duduk tegak-tegak sikit. Senyum. Okay? Ah, letak tangan kat sini. Letak tangan kat sini. Okay? Okay, I'm the best. I'm the best. I'm the best. Cakap dalam hati. Okay. Uh, lagi sekali, cakap uh, saya boleh menjadi seorang presenter yang baik. Saya boleh menjadi seorang speaker yang baik. Saya boleh menjadi seorang presenter yang baik. Uh, so, selalu uh, bercakap benda-benda yang macam ni. So, anda akan uh, ni. Okay? Boleh eh? Alright. Tepuk tangan sikit untuk semua. Okay. Uh, dia petang-petang ni, dia mengantuk. So, oh, masa sekejap sangat berjalan dah satu jam. Saya terpaksa cepat-cepat sikit sebab banyak benda lagi. Alright, so kita teruskan lagi. Okay, so kita belajar tadi eh. Kita belajar sikit. Okay. Kita belajar tentang bahasa verbal. Verbal. Ha. Saya terpaksa pakai whiteboard yang ni. Saya dah order whiteboard digital. Ha. Nanti lepas ni kita buat kelas, kita pakai whiteboard digital. Ada ha. nampak sikit yang ni. Tak apa. Sebab, sebab saya dah terbiasa bercakap kena pegang pegang apa-apa. Ha. Ini -apa. tips sikit ni, bila bercakap ni, Ha, kena pegang apa-apa ha, Kalau tak pegang uh, Kalau tak pegang uh, marker Saya akan pegang pointer ha, Dah terbiasa And, uh, So, jangan nampak tangan kita ni kosong Okay Bahasa verbal tadi kita dah cakap Apa dia? Bahasa santai Kita dah belajar Bahasa yang mudah dipahami Simple pun Tip saya senang je Bila buat online presentation ni Bahasa verbal ni Gunakan bahasa macam mana kita bersembah Bercakap dengan, dengan kawan Okay Kadang-kadang bila kita sharing on table, buat table talk, sharing, duduk dengan kawan bersembang. Okay, orang tanya kita, uh, bos macam mana you punya uh, business, macam mana cara saya nak join. You tahu nak jawab tau. Tapi bila namanya public speaking, bila on stage saja, bila kena buat presentation saja, automatic benda tu you hilang tau. Automatically you tak tahu. So apa yang you perlu buat, you set macam mana you bersembang dengan kawan-kawan. Ha, cuma tambah intonasi saja biar bagus kan ah uh, point dia just straight straightforward simple point dia tak perlu panjang berjela tak perlu panjang-panjang bila ingat Uh, tadi saya dah bagi tu orang tak nak dengar banyak apa yang kita cakap. Orang hanya melihat kita punya presentation tau. Orang tak masuk sangat apa yang kita cakap. So keep it simple, straightforward. Bila bercakap tu point tu straight forward. Macam bersembang dengan kawan-kawan. So tak perlu nak panjang. Bila buat presentation ni tak perlu nak panjang-panjang dia punya ayat. Kena sharp, sharp, sharp. Ah pak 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 bila bercakap tentang uh, business nanti kita masuk bila bercakap tentang business. How to join Okay bagaimana kita nak bermula Okay kita jadi ahli Kita join So uh, bagaimana kita nak dapat bonus Sekian-sekian-sekian Okay so berapa jualan yang kita kena buat Satu, dua, tiga So dia macam tu Dia kena sharp One, one, one Dia, dia tak boleh nak Panjang-panjang uh, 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 tak mau. Eh, Itu dia punya bahasa Kena guna bahasa yang uh, Santai saja, Alright yang kedua saya dah sentuh tadi Tak terlalu laju uh, Intonasi suara Suara jelas Intonasi Ritma tadi kita dah belajar okay, Yang ini uh, teknik uh, dipanggil uh, Pause teknik nah, Yang ini kita belajar Nanti saya nak tengok Apa itu pause teknik Pause teknik Bila bercakap Ini bahasa verbal Bila bercakap Sesuatu fakta Atau perkataan You belajar untuk berhenti seketika Pause okay, Saya bagi contoh Bagusnya teknik pause ni supaya uh, audience tertunggu-tunggu apa you nak cakap lepas ni. Okey tuan-tuan dan puan-puan, saya nak share dengan anda satu tips bagaimana nak turunkan berat badan uh, berat badan anda uh, tanpa uh, mengawal uh, makanan. Tips yang saya nak kongsikan ini ha uh, nak tahu tak? So saya akan berhenti sekejap supaya orang faham. Uh, so apa saja You nak tahu tak rahsia bagaimana seorang pekerja kilang join bisnes Kowei ni dalam masa 10 bulan saja boleh capai pendapatan ratusan ribu. Nak tahu tak? Nampak? Saya ada berhenti sekejap. Faham? Supaya buat orang tenanti. Jangan berhenti lama pula. Contoh. Kan? Nak tahu tak dalam bisnes Kowei ni ada suri rumah dalam masa PKP ni saja boleh jana pendapatan sebulan ribu ringgit. Dia senyap sampai seminit pula. Tak boleh senyap sampai seminit. Nanti nanti dia terlalu lama. Faham maksud saya? That's mean pause teknik tu lebih kurang 5 saat ataupun 3 saat ke 5 saat pun dah cukup dah. Supaya orang ternanti-nanti nak cakap apa. Faham eh? Ha, itu maksud dia pause teknik. Ha, kalau uh, anda tengah bercakap, okay, bahasa berapa ni anda tengah bercakap, anda lost. Biasa tak? Lost tengah bercakap. Okay, saya nak tengok kawan-kawan. Uh, siapa yang biasa tengah tengah sedap-sedap bercakap hilang hilang nak, tak tahu nak cakap apa boleh angkat tangan tak saya nak tengok ramai tak tengah-tengah ha. cakap hilang bukan hilang lari terus <laughs> lari balik terus maksudnya tengah cakap hilang tu maksudnya maksudnya lost kan dia blur blur Alamak, apa dia ah, Okay, kalau you rasa lost blur you jangan tunjuk you punya expression depan audience Aduh, lupa pula dah nak cakap apa ni. Ha, janganlah tunjuk depan depan audience yang you punya expression tu uh, lost kan. Ha, so, apa you perlu buat? Kan? Kalau saya, bila lost, uh, saya biasa hmm, okay. Ha, saya akan tarik nafas sekejap. Okay. Tarik nafas. Ha okey and then normally okey kalau dah tarik nafas pun blur juga tarik nafas pun blur juga yang itu kena berlatih lah, okey so normally kalau blur ni akan berlaku juga okey so nombor 3 apa dia untuk bahasa verbal gunakan ayat-ayat yang power. Ayat-ayat yang power. Okay. Ayat-ayat yang, uh, okay. yang power ni you kena banyakkan membaca. Banyakkan membaca. Okay. Ni tips. Dalam you punya presentation, sekurang-kurangnya you kena masukkan paling kurang lima ayat-ayat power. Ayat-ayat motivasi ayat-ayat yang yang boleh membangkitkan motivation kepada you punya audience. You baca dan you cari, you masukkanlah dan you hafal. lah Lama-lama you akan dapat you punya ayat-ayat uh, yang power tu. Alright. Uh, okay, ni tips sikit lagi untuk bahasa verbal, jaga perkataan. Sebagai seorang presenter, kena jaga perkataan. Jangan gunakan ayat-ayat yang sensitif. Eh, kita rasa okay but you tak tahu audience yang mendengar you dalam banyak golongan okay mungkin ada golongan profesional mungkin ada golongan yang pelbagai so kita sebagai seorang speaker dan presenter tolong gunakan ayat-ayat yang bukan sensitif bercakap soal politik orang tak suka eh? orang bisnes tak perlu bercakap soal politik. Orang bisnes uh, kurangkan uh, uh, bercakap soal nak perli isu-isu uh, semasa dan sebagainya. Eh? Ingat eh, ini tipsnya kan, sebagai seorang speaker. Walaupun kita betul, eh so jangan terlalu banyak bercakap soal-soal ayat-ayat yang me uh, menyentuh sensitivity uh, uh, audience. Alright? Uh, sebagai seorang speaker, jaga perkataan kita. Jangan terlalu banyak gunakan perkataan ganti diri saya. Ha, ni kesilapan antara kesilapan presenter yang banyak saya tengok bila bercakap banyak saya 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 aku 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 eh sikit-sikit tak apa tapi jangan terlalu banyak sebab sebagai seorang speaker kita bukan nak angkat diri kita faham banyak speaker-speaker atau presenter ni bila bercakap Oh saya macam ni, oh saya macam ni, oh saya join, oh saya join, saya join. Jangan. Bila sebagai seorang speaker banyak gunakan perkataan kami, kita, anda, kita, kita, kita ni. Bila kita bercakap kita, kenapa kita guna ganti diri ketiga kita, kita ni uh, sebab kita bersama-sama. Okay, kita perasan tak? Saya banyak gunakan perkataan kita. Jom, kita belajar sama-sama. Jom, sama-sama kita buat. Jom, sama-sama ikut saya uh, sebut perkataan ni. So, kita boleh belajar. Kita boleh bersama-sama. Nampak? So, dia lebih dekat dengan uh, audience. Eh? Uh, okay, tips seterusnya. Sebagai seorang presenter, you jangan rasa terlalu rendah diri. Uh, jangan terasa terlalu... Uh, you faham tak? Kadang-kadang uh, saya... Do, jangan sebut... You ni terlalu merendah diri Di depan audience uh, saya... Orang suruh jadi speaker Oh saya ni tak pandai sangat nak present Oh saya ni tak pandai sangat cakap Kalau tak pandai cakap Jangan cakap <laughs> Macam tu je And, Sebab betul So bila Okay dengar Kalau lah lepas ni 27 orang Yang attend course saya ni Okay Bila diberi peluang Untuk jadi speaker Maksudnya you dah terpilih Untuk buat present So you have to proud You bangga dengan diri you Jangan you rasa rendah diri Saya tak pandai Ada lagi speaker lagi pandai No Bila you Diberi peluang You just Cakap saja So you jangan rasa Terlalu merendah diri Okay Boleh faham eh Kalau faham Bagi tepuk tangan sikit Untuk diri sendiri Cakap kat diri saya Saya akan menjadi Seorang presenter yang baik ha. Cakap kat diri sendiri Saya akan menjadi Seorang presenter yang baik Alright Okay ha. Ada lagi Sebelum kita break Kita nak cerita lagi sekali Ba uh, tentang uh, bahasa non-verbal Okay, bahasa non-verbal Non-verbal tadi eh, Sorry, tadi verbal Verbal ni perkataan Non-verbal ni bukan bercakap Yang ha, ini sangat penting So, beri tumpuan sikit, Duk tegak -tegak sikit. Ha, Duduk tegak-tegak sikit ha, Duduk tegak-tegak sikit ha, Duduk tegak-tegak sikit Duduk tegak-tegak sikit Yang ini penting Okay, yang ini tadi saya kata Kelemahan orang yang ni And, Ngantuk eh? mengantuk menguap dulu, menguap dulu, menguap dulu. Ah, okay. <laughs> Mana nak cari speaker menguap pun ajar. <laughs> menguap pun diajar. Okay. Bukan. Biasa petang-petang macam ni. Alright. Ah, so no problem. Okay. Kita teruskan lagi. Okay. Bahasa non-verbal. Apakah itu bahasa non-verbal? Uh, body language. Terbahagi kepada dua ciri-ciri uh, utama yaitu pertama sekali kita panggil posture badan. Posture ini uh, maksud dia adalah posisi tubuh badan kita. Posisi tubuh badan kita. So bila kita buat presentation online, make sure posisi kita jangan macam ni. Jangan macam ni. Ha, macam ni maksudnya apa? You letak dua tangan atas meja. Ha, so jangan macam ni tak bagus. Ha dia tak nampak steady sebagai seorang speaker. Ha so jangan macam ni. Eh saya ulang eh jangan macam ni. So kena macam mana duduk tegak. Kalau penat, ha, mungkin ah ha, silang kaki. You silang kaki bukan orang nak nampak. Ha, janganlah janganlah kamera you nampak sangat you silang kaki. Kadang-kadang saya penat, saya bersila. Ha, contoh ni saya bersila. Ha, ni saya bersila. Pun orang tak nampak. Kan? Ha, tak nampak tak saya bersila. Tak nampak. ah ha, yang penting uh, you punya posture badan kena duduk ah ha, steady, tegak. Jangan terlalu ke depan, jangan terlalu belakang. Jangan terlalu ke bawah macam ni, Ha, tak elok eh ha, so yang pertama body language posture badan. So bila bercakap ha, boleh bergerak sikit. Ha, mungkin boleh ke kiri sikit, ke kanan sikit. Okey. Ha, so ini posture badan sangat penting bila bercakap. Ha, jangan kebanyakan saya tengok online presentation kebanyakan orang duduk cakap macam ni cakap. selamat pagi tuan-tuan dan puan-puan. Terima kasih kerana uh, join kita punya uh, morning meeting. So hari ni kita akan kongsikan oh kalau dengar macam ni rasa bukan nak apa tuan rasa nak tutup laptop betul atau tidak ah uh, so make sure posture badan kita kan okey duduk tegak ah uh, mungkin kalau kerusi boleh pusing sikit okey ha lagi uh, bagus mungkin you ada live cam video dan sebagainya you berdiri pun tak ada masalah okey itu terpulang kepada anda yang penting Maksud saya hari ni, posture badan you kena nampak steady as a presenter. Ha, steady. Duduk tegak steady. Kalau penat, mungkin ubah sikit. Ha, kalau penat, berdiri sekejap. Okay. Ha, kalau penat, okay. Ha, mungkin lama kan dan sebagainya. Okay. Itu yang pertama. Ha, posisi uh, tubuh badan kita. Yang kedua adalah gesture. Gesture. Gesture, uh, gesture ni lebih kepada uh, gerakan anggota tubuh badan kita. Okay. Bagusnya dengar eh bagusnya bila buat online presentation kita tak gunakan gesture badan yang banyak kaki orang tak nampak badan orang tak nampak kita tak boleh nak jalan sana, jalan sini. Ha, itu bagus dia. Bila kita buat offline, mungkin kita kena berjalan ke depan. Itu saya ajar. Macam mana nak berjalan, macam mana tangan letak kat belakang, eh, tangan tak boleh duduk dalam pocik, apa dan sebagainya. Ha, tapi bila kita buat online ni, yang bagusnya kita hanya menggunakan sebahagian daripada kepala sampai kita punya half body. Eh maksudnya lebih kepada uh, tangan dan sebagainya. Okey kepala kita gunakan angguk geleng kepala. Okey tangan kita gunakan Yang Ini kita nak belajar sebab tadi kebanyakan saya tengok uh, buat uh, presentation yang ringkas ni uh, orang you all tak gunakan banyak tentang uh, uh, pergerakan badan. Alright? Uh, so kena ikut saya. Okey kena ikut saya. Boleh eh? Kena ikut saya apa yang kita nak belajar. Ni. Ini sangat penting supaya uh, anda terbiasa. Dulu saya tak pandai bercakap menggunakan uh, body uh, gesture yang banyak. Yang saya tahu hanyalah sebelah tangan saja angkat. Ha, macam ni. Lama-lama ha, saya dah terbiasa tak boleh. Kalau tangan saya kena ikat kat belakang, saya rasa saya bercakap tak boleh. Kan? Ha, nah, so kena biasakan. Ha, so kita belajar yang ringkas saja yang kita gunakan untuk online presentation. Okey. Yang pertama sekali thumbs up. Ikut saya. Ah, ha, okey, thumbs up. So, takkan tak boleh bercakap guna, buat macam ni. Betul tak? So, untuk apa thumbs up? Saya rasa you all pun tahu. Okay. Okay, uh, bagus. Uh, oh, saya tengok uh, hari ni kehadiran sangat uh, ramai pagi ni. Bagus kan? Tahniah. Ha. So, benda yang simple. Kan? Buat uh, thumbs up ni penting. Ha. So, gunakan ataupun oh double thumbs up untuk anda semua. Oh, hari ni semua ceria sangat. So, bercakap gunakan benda tu. Alright? Ha, ah, sekejap, saya nak tengok semua buat ni. Ha, ah, buka kamera eh. Buka kamera. Sebab saya nak tengok. Ha, ah, saya nak tengok. Alright. Yang pertama, thumbs up. Okay. Lepas tu kita nak belajar pump up. Pump up ni maksudnya macam ni. ni. Buat macam saya ni. Ni pump up. Ni. Buat macam ni. Pump up. Buat ni. Jangan tinggi <tuk> sangat sampai <tuk> macam ni eh. Jangan tinggi sangat eh. Ah, uh, So di sikit saja Sebab kita buat online presentation <silence> mah? Okay Time bila kita nak gunakan uh, Pump up ni Banyak benda lah Okay tuan-tuan puan-puan Okay hari ni uh, Kita uh, Angkat diri kita uh, Ataupun hari ni Kita bersama-sama <silence> dalam, <SILENCIO> dalam ya, ya, Boleh ya, juga boleh So maksudnya ya, You biasakan guna ni Nampak pergerakan ini, ini. Ya. Okay uh, So saya nak minta anda semua Tolong <silence> bangun uh, So lepas ni bila bercakap Saya nak minta anda semua Tolong bangun Okay dari tempat duduk Masing-masing Untuk kita buat exercise. Uh, saya nak minta tuan-tuan uh, dan puan-puan tolong bangun tanpa uh, kan tak best. Uh, so lepas ni dah tahu dah. Okey guna sikit teknik eh uh, pump up. Tapi bila buat online presentation pun boleh guna juga. Uh, so hari ni ramai orang dah bangun daripada kesusahan. Uh, so gunakan ah uh, pump up. Pump down sama juga. Okey uh, tuan-tuan dan puan-puan boleh duduk. Okey tuan-tuan dan puan-puan okey tenang tenang tenang. Okey uh, sabar sekejap. Okey uh, contoh. So gunakan. Uh, bukan. Uh, janganlah banyak sangat ha kejap sekejap cakap tadi Kejap-kejap, cakap ni so kena ada uh, point jangan terlalu banyak okay? sikit saja okay? ini pump up kita belajar okay? pump up okey uh, pump down okay? tuan-tuan dan puan-puan uh, hari ini kita dah uh, lebih kurang hari yang ketiga bersama dalam kita punya program okey tuan-tuan dan puan-puan uh, saya tengok anda semua bagus ni so nampak dia lebih uh, itu pump down faham eh okey boleh boleh ikut saya eh dapat eh ha Ha, kalau tak faham boleh tanya Berkenaan dengan point-point uh, ni Sama-sama kita share uh, Kita boleh gunakan Okay uh, Point finger ha, Buat macam ni Point finger Point finger uh, Buat point finger uh, Point finger Orang tak gunakan dua tangan Macam ni Orang hanya gunakan left atau right saja. Terpulang lah Okay uh, Point finger Okay uh, Point finger Kita uh, Menggunakan Bila kita nak tunjukkan sesuatu Ha. sebenarnya point finger ini jangan terlalu banyak you gunakan sebab point finger ni macam ayat yang kita panggil ayat yang uh, uh, tegaskan sesuatu. okey macam arahan. Okey saya nak eh uh, okey saya nak uh, uh, anda semua uh, selepas ini jom, kena jom. buat kumpulan saya nak anda tolong eh tolong berusaha bersungguh-sungguh. Saya nak anda tolong submit anda punya jualan secepat mungkin. Saya nak anda hari ni buat sales sebanyak. So point finger lebih kepada menggunakan untuk bagi arahan. Okay faham eh? Untuk bagi arahan. Ha so sebab tu saya kata dengan anda Saya nak tengok anda tadi Inilah saat Tadi kita belajar Inilah saat bermula Inilah Maksudnya Point finger kita gunakan untuk Ayat-ayat yang Straight Yang bagi penegasan Okay Faham ya eh? Boleh eh Lepas ni Nanti final presentation Saya Nak Tengok Dan saya Saya Comment one by one. Adakah anda guna body gesture yang kita belajar pada hari ini? Ikut saya, angguk kepala. Angguk kepala. Anda semua nampak. Ah, bercakap Okey, bagus. Ha, jangan terlalu nampak. So, dia kan nampak lebih kepada uh, natural sahaja. Okey. Ha, so, angguk kepala. Banyak kan angguk? Uh, Okey, saya tengok uh, semua dah uh, bersedia. Uh, perasan tak? Kalau saya bercakap, kepala saya selalu macam ni. Uh, tapi jangan terlalu banyak. So, badan saya bila duduk selalu cakap. Okey, uh, tahniah semua. Oh, saya rasa anda semua hari ni dah sangat-sangat uh, uh, bersemangat. Uh, so, penggunaan kepala saja boleh gunakan body uh, gesture yang bagus okey geleng kepala angguk dua je lah boleh jangan pusing-pusing pusing tu tak adalah okey uh, so uh, kalau tak ni pun eh saya tan uh, contoh kadang-kadang bila orang bercakap okey uh, saya tak pernah melakukan uh, saya nampak ramai orang tak suka tangan saya tak guna saya hanya guna kepala kan ramai orang tak suka bila keadaan pandemik ini uh, berlarutan Uh, ramai orang tak suka Buat uh, jualan secara Ramai orang tak suka So benda ni senang saja You kena You kena praktis. Kalau orang tak suka kan, Ada perkataan tak suka Mestilah tak suka Tak suka uh, Takkan Ramai orang tak suka Tak kenalah Betul tak uh, So kena sesuaikan dengan So biasakan uh, Sebab tu saya kata tadi Body gesture ni Semua benda ni kena berlatih uh, Pergerakan Tangan, kepala apa Semua kena berlatih Alright Lagi apa Uh, tangan di dada buat tangan di dada tangan di dada tangan di dada buat buat semua buat tengok okey okay. okey bila buat online presentation time bila kita nak gunakan uh, tangan di dada time kita nak ucapkan terima kasih pun boleh terima kasih uh, terima kasih eh uh, tuan-tuan dan puan-puan oh saya merasakan uh, apa nampak kita macam rasa happy dengan audiens saya ucapkan uh, terima kasih banyak-banyak uh, kepada uh, audiens semua kerana sudi mendengar uh, presentation saya sampai hari ini okey faham eh yeah? okey uh, tangan dia dia biasa guna tak salah tangan kiri tangan kanan ke terpulang Ha, tapi jangan lama sangat eh. Jangan terlalu lama. So lebih kurang 5 second pun okey. 1 2 3 4 5. Okey dah letak balik. Eh, faham eh? Ha, so ini antara point yang kita belajar. Lagi apa? Dua tangan bersalaman. Ha, macam ni, macam ni. Ha, dua tangan bersalaman ikut saya macam ni. Ha, bukan macam ni. <laughs> bukan macam ni, macam ni. Ha, macam macam shake hand, macam shake hand macam macam. Kan? Okey, uh, hari ini contoh hari ni kita as a leaders kan, harus step up eh. Uh, kita sebagai team leader saya tengok hari ni uh, makin power, makin kuat, uh, relation makin bagus. Uh, so orang nampak. So kita belajar sikit. Nah, uh, supaya you nampak. Okey. So hari ni saya tengok rakan-rakan ni semua semuanya makin kuat, makin uh, unite, makin bersatu. Uh, so nampak benda tu Ah, so gunakanlah. So ini ini apa yang kita belajar eh. Kita boleh gunakan belajar. Bagus benda ni. Ah, ha, bagus. You all memang bagus. Memang power. Memang ah ha, saya ah ha, macam tu lah faham eh. so banyak benda yang gunakan ni kan. Ah ha, saya minta maaf kan. Ha, pun boleh terpulang. Ah so biasakan guna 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 macam ni. Alright? Lagi last sebenarnya banyak lagi Eh, ha? you boleh baca lah buat bacaan sikit tentang body gesture ni. Okey, tapi kita belajar yang kita gunakan untuk online saja. Okey. Uh, rise first. Angkat penumbuk ni, angkat penumbuk buat. Angkat penumbuk. Angkat ha. penumbuk. so gunakan time bila? Jangan selalu guna eh. Angkat penumbuk ni macam kita cakaplah inilah saat bermulanya sebuah perjuangan. Perjuangan kita baru bermula. Kan? Ha. Hari ni kita pasti berjaya. Pasti berjaya. Pasti berjaya. Masuk so, adalah dia punya emotion dalam kita punya ayat. Dan saya yakin anda semua uh, pasti akan menjadi seorang presenter yang berjaya, yang bagus, yang hebat. Ha, so dia ada benda tu. Alright? Ha. Okey, boleh eh? Okey. Ha. Boleh, boleh, boleh. Boleh eh? Ngantuk eh tahu boleh. kita break sekejap habiskan ni, lepas ni kita break. Okey, sekejap je. Kena break okay. Ha. Okey, seterusnya Uh, kita akan uh, masuk sikit bahasa nonverbal lagi eh okey uh, mimik muka Memek muka kita dah belajar awal-awal tapi kena banyakkan okey uh, senyum senyum ni kena saya ulang banyak kali dah saya rasa perkataan senyum ni bercakap sambil senyum tadi ada orang yang bercakap uh, senyum ada yang bercakap tak senyum waktu yang kita tak bercakap pun kena sentiasa senyum faham eh ha, kena sentiasa senyum. Oi saya berlatih senyum lama tuan-tuan dan -tuan, puan. Ha, sebab tu kita uh, uh, kena uh, benda ni semua berlatih duduk depan cermin, berlatih senyum macam ni dan sebagainya. Okay, uh, memek muka, kerutkan mata. Okay, saya nak tengok mat kerut kerutkan muka. Apa bahasa Inggeris kita panggil uh, in, in English uh, kerut macam ni, macam ni. Ha. Macam mata tu macam macam steam je mata tu kan kecilkan ha, mata so, ke cikgu kecilkan ha, lebih mata kurang tu. lebih kurang kecikkan mata tapi make sure ni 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 nampak ni ah ha, ni macam ni ah ha, dia dia macam macam you Kecikkan mata oh, macam please. tu ha, macam okey bila you nak gunakan betul tak so uh, uh, contoh eh uh, you you rasa uh, saya rasa macam nah kalau you perasan eh uh, ni ni biasa ni normal ni normal ni normal okey uh, saya rasa macam uh, tak sampai hati nak tengok ramai orang kita susah. Hari ni kalau kita tengok ramai orang tak cukup makan, orang hilang pekerjaan. You perasan tak? So muka saya ada perbezaan bila saya kerutkan muka. Macam menyatakan benda tu sedih. Saya rasa sedih bila uh, lihat ramai kawan-kawan kita uh, tak boleh Mencari rezeki uh, Bila keadaan pandemik Saya rasa sedih Bila tengok kawan-kawan kita Ramai yang kehilangan ahli keluarga Akibat uh, virus COVID ni ha, Contoh Nampak tak? Ha? So bila you bercakap you Sometimes you kena ada emosi You kerutkan You punya Kecilkan you punya mata tu ha, Supaya menyatakan You ni sedih ha, Contoh macam tu lah Itulah emosi dia Okay last sekali Dalam bahasa non-verbal Jangan lakukan Dengar eh Okay jangan lakukan terlalu banyak movement terlalu banyak bergerak ni terlalu banyak ni cakap sikit banyak, cakap sikit banyak, cakap sikit banyak. cakap sikit banyak, cakap sikit banyak. tak mau ah dia tak boleh terlalu banyak kan konon kena berdiri sana tengah duduk lagi-lagi buat online presentation ni dan terlalu banyak sekejap macam ni sekejap-sekejap macam ni sekejap-sekejap macam ni sekejap-sekejap tak mau so you kena steady saja kan bila buat online presentation ni jangan terlalu banyak okey tangan di bawah Ha, tu saya kata tadi, ha, jangan tangan di bawah. Tangan di bawah saja. Ha, Sekurang-kurangnya tangan you posisi you macam ni. Kan? Ha, memanglah lenguh. Lama-lama biasa. Okay? Jangan tangan simpan kat bawah. Sebab kalau kita buat offline lagi lah, jangan tangan simpan dalam poket. Ha, so, dia tak bagus. Ha, bila buat uh, bila buat uh, online macam ni, okay tangan kat bawah sekali-sekala. Ha, tapi kebanyakan kalau saya buat presentation, tangan saya sentiasa posisi macam ni. Ha, tangan saya macam ni. Ha, bila saya duduk pun tangan saya, saya. Saya tak tangan macam ni. Saya tangan macam ni. Ha, supaya senang saya nak angkat. Ha, saya middle macam ni. Dan saya tak letak macam ni tangan saya. Okay, jangan tangan di bawah. Tadi saya dah bagi tahu. Okay, ha, so posisi macam tu. Okay. Sebagai seorang speaker, bahasa non-verbal yang tidak baik adalah habit-habit yang macam ni. Sentiasa garu kepala. As a presenter ni, saya tengok, uh, lima saat garu kepala. Lima saat garu kepala. Lima saat garu kepala. Ha, yang tu habit yang tak bagus. Okay? Lepas tu, sikit-sikit uh, main hidung, sikit-sikit main hidung. Ha, sebab benda ni habit. So you kena ubah. Ha, sebenarnya benda tu datang uh, apabila kita ada rasa takut. Sat-sat main hidung, sat-sat garu, uh, garu telinga, sat-sat main rambut. Kalau yang perempuan, uh, dia main rambut. Ni rambut dia panjang. Ha, lepas tu sambil cakap, uh, tangan duk main rambut. Ha, <laughs> uh, yang itu yang itu tak bagus eh. Itu tak bagus. Uh, yang itu sangat tak bagus. Habit-habit yang macam tu a uh, Terlalu uh, uh, Kena kurangkan lah Kena kurangkan Okay uh, Lepas tu apa lagi Gigit jari Gigit jari eh. uh, Saya bagi tahu contoh Bahasa non-verbal yang me Yang menunjukkan Anda sebagai seorang speaker Anda tak yakin Macam takut-takut uh, uh, Ini tak bagus lah Speaker Gigit-gigit eh, jari Tahu-tahu jari hilang uh, Pada muka uh, So jangan Jangan uh, banyak benda tu Lagi apa Telan air liu terlalu kerap. Tengok. Tengok senyap dah. Lain betul. Lain butuh ni. Ada ah, tengah ah, jam ada tak orang. Dia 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 makan tu. Cikgu makan tu. Dia, dia nak test. Dia nak test si orang apa. Orang bertindak balas. Ah, itu saja dulu. Ah, you orang <laughs> jangan cakap aib mah buruk-buruk ah. Nanti saja nak dem saja. Ha? Ah. Ada dengar tapi tak uh, tak goyang-goyang. Ha. <laughs> Cikgu minum air sat, minum air. Cikgu ni freeze ini, freeze. Eh. Uh oh oh. Kan betul terkeluar line dia tak ni. Okay. sekarang nah, dia SP banyak dia punya lain. Terus Nenang kan kita mesti teruk. Bukan. Ha. Nah. Ya, semua beli makan ah. Kata sudah habis. Apa kita tanda sekejap eh oh. <laughs> lah, ya, Sam. Ah, okay. kita panggil kita macam. terus training kita. Okay. Ah, tolong belum. bet, tolong bet. Break, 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 5 minit. Okay. oke, oke. Break 5 minit. Okay. Apa Suruh rehat, suruh, suruh, suruh rehat lah tu. Suruh Cikgu, take five, take five. Cikgu gigit ah, wire ah. ni. Kekut dah. Okay. Uh, Misalim, uh, add saya jadi co-host balik. Saya nak share screen. Sorry eh. Okay. Tadi kita dah sampai... Uh, jangan lakukan apa tadi kan uh, Untuk bahasa uh, uh, Non-verbal kan uh, Okey. Sekejap eh Saya pun tak tahulah Tiba-tiba hilang ni masa Apa tau Pasti. Cuma macam tu Banyak barang akan berlaku Masa kita buat Ini online uh, <laughs> Kita Backup, kena ingat Kita kena standby Backup banyak internet Saya cukup tak <laughs> suka lah Tengah-tengah buat hilang eh ya, tak Dah banyak kali dah And, tapi sebab tu saya standby banyak internet kan sana sini kan. Ha okey, tak apa. Okey eh. So kita tak payah break lah eh. Tak payah break lah eh. Kita terus je lah eh. Boleh eh. Kan. Kita teruskan je lah. Nanti masa tu uh, terlalu saya uh, banyak sangat pula. Okey. Tadi kita dah uh, sampai sini. Jangan lakukan. Okey. Okay. So, uh, tambah sikit lagi bernafas terlalu kuat. Tadi kita dah cakap bernafas terlalu kuat. Lepas tu, uh, gerakkan tangan ke muka. Uh, sebagai seorang speaker ni, jangan ada habit yang sambil-sambil bercakap. Uh, terlalu banyak. Okay. Sekali-sekala, okay. Cakap sikit. Uh, itu menunjukkan kita takut eh menunjukkan kita uh, uh, takut okey ha uh, okay. banyak lagi okey So, uh, kita ada, uh, okay yang ni, uh, rules of three, and, uh, saya tak, kita tak payah break, kita teruskan je. Okay, uh, so, uh, bila bercakap, okay ni apa dia maksud rules of three? Uh, rules of three ini uh, bila you bercakap, apa saja bila you nak buat present, gunakan rules of three, uh, saya akan kongsikan pada hari ni, Tuan-tuan dan puan-puan, saya akan kongsikan dengan anda pada hari ini ada tiga topik penting. Yang pertama apa, yang kedua apa, yang ketiga apa. So ikut saya, ikut saya. So saya akan kongsikan tiga perkara. Ha, ini kita belajar body gesture sikit. Okey. Saya akan kongsikan tiga perkara. Ha, buat macam ni. Tiga tak kisahlah macam mana. Tiga ke? Tiga ke? Janji keluar tiga lah. Okay. So yang pertama, yang kedua, yang ketiga So kita belajar Bahasa badan sikit Okay So uh, Itu maksudnya Rules of three Supaya audience tahu Apa point yang you nak cakap Berapa point yang anda nak cakap Okay Pada meeting pagi ni Saya akan kongsikan uh, Enam point ataupun enam tips bagaimana nak melakukan jualan secara online. So pada pagi ni saya nak kongsikan dengan anda empat tips bagaimana. So maksud rules of three ni you bagi tahu audience berapa point yang you nak share. Berapa point yang you nak cakap. Yang pertama, yang kedua, yang ketiga. So dia ada gunakan body language. so ini penting dan saya banyak gunakan benda ni tak kisah bila kita buat present, live Facebook ke apa ke supaya orang tahu. Okey kawan-kawan semua, so pagi ni saya nak kongsikan dua saja rahsia bagaimana nak menjadi seorang usahawan yang berjaya. Yang pertama, yang kedua. Ha nampak tak? Ha so saya nak anda boleh bercakap sampai macam ni. Maksudnya anda boleh gunakan anda punya body language yang macam ni. Okey? Boleh eh. Kalau boleh bagi tepuk tangan sikit biar ilam ngantuk. Ilam ngantuk ni. Tepuk sikit pipi ni. Eh? Bangun, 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 bangun. <laughs> Jangan kuat-kuat sampai merah. <laughs> okay. So next. Uh, banyak lagi yang kita nak belajar. Okay. Ini kita dah nak masuk part yang utama kita nak buat presentation. Okay. Dengar betul-betul. Dengar betul-betul. You boleh uh, take note eh. Take note uh, benda ni penting. So ada tiga pengisian yang paling penting untuk susunan you punya isi cerita. Tak kisah apa tajuk yang you dapat sekalipun untuk buat presentation, you kena ada nota, you buat note, you buat susunan isi cerita tu terbahagi kepada tiga. Yang pertama opening, kita dah belajar tentang buka minda dan sebagainya. Gunakanlah teknik buka minda opening. Yang kedua, pengisian cerita. Cerita apa yang you nak kongsikan? Itu maksudnya main point dia. Apa topik utama yang you nak berkongsikan. Itu maksudnya dalam isi dia. Tengah-tengah dia. Dan yang ketiga. You punya closing part. Ha, tiga benda ni you kena susun betul-betul. Ha, sebab kadang-kadang. Uh, orang tanya saya juga. Okay bila kita nak buat presentation. Macam mana you nak prepare. You punya nota. So pecahkan terus kepada tiga. You kena tahu apa you nak open. You nak isi cerita apa. Tengah-tengah. Isi penting. Dan closing you. You nak close apa. Ha, katalah. Anda diberi masa 30 minit untuk buat presentation ataupun 40 minit untuk buat presentation. So you bahagikan kepada tiga bahagian ini. You bahagikan kepada uh, tiga bahagian. 1 2 3. Ha so you biasakan pecahkan macam ni. Ha saya akan pecahkan macam ni. Katalah opening you ambil mas ni contoh, ni contoh saja. Katalah you punya sesi presentation 30 minit, half an hour. So, you pecahkan dekat sini sepuluh minit. You, ataupun uh, opening jangan lama-lamalah. Lima minit. Okay. Sini mungkin ambil dua puluh minit. Closing part, you mungkin ambil lima minit. Contoh, you pecahkan macam ni bila nak buat nota. So, dia mesti macam mana. Apa topik sekalipun, you kena ada opening. You kena ada isi cerita dan you kena ada penutup cerita. Lain lain tak clear ha, tu. ya ini kita nak belajar. Lain nah, cikgu tak clear so, dah. Opening kita dah belajar. Buka minda gunakan <laughs> teknik opening yang kita belajar. And then Lain <laughs> cikgu. Kan baru cakap cikgu dah start ah. Ha? Okey. Cikgu lain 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 lain. Nah, saya cikgu. sekejap hilang sekejap hilang eh. Ha. Hujan ke cikgu? Cikgu tak tengok okay. cikgu Dah okey balik Sekejap eh ya. Sekejap Please slow, slow motion They slow motion sangat ni eh? Dia nak tarik dah tu Okey Penat dah saya cakap punya Penat dah saya cakap punya lama rupanya tak dengar Aha, tak dengar Okay, now now dengar tak? Tak, now cikgu punya gambar pun tak, tak jalan. Okay. Sekejap eh. Okay, now nah okay tak? Now nah okay dah? tak? Tak, tak dengar gampang. Tak, tak, tak. tak. Nah, nah, okay. Tak. Oh. Tengok biar gambar oh. Okay. macam buat teh tarik. Dia okay. tapi tapi suara dengar suara. Suara suara, suara dengar. dengar. Ha. Suara dengar. Nah, Slide. Okey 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 okey. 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 semua. Okey. Ha, gambar Okey. Okey. Right, okay, right. ha. okay. Aduh. Dah nak habis pula dia buat hal. Dari tadi okey. tak apa. Yang penting slide dengar, slide nampak, suara saya dengar eh. Kalau tak dengar bagi tahu eh. Okey. Uh, tiga tiga part ni opening isi cerita bisnes tentang you punya bisnes ataupun you punya produk dan yang ketiga adalah closing motivation closing ayat-ayat apa yang you nak bagi supaya dapat tinggalkan impact yang power. So tiga benda ni yang you akan belajar Okay. Clear eh? Opening kita dah belajar opening. Betul? Clear. Okay. okay. Oh. Yang kedua, kita nak belajar tentang isi cerita. Yang ini penting. Ha, sebab uh, part yang paling penting adalah pengisian cerita anda. Cerita, cikgu. Okay. Cikgu hang, cikgu hang. Sangkut lagi? Okay kan? Alamak. Kerja hang je ni. Uh, suara okay kan? Dengar tak apa saya cakap? Suara Dengar suara, suara okey. Apa kata cikgu close uh, video? Tak, namp tak, nampak muka Hansel cikgu. okay. Try bagi saya 5 minit. Saya nak off dulu. Boleh? Bagi saya n 5 minit. cikgu off video ya. Video tu cikgu off. Lepas tu cikgu bercakap guna slide lah. Ya. Cuba try. Nak tengok muka cikgu. Ah, ha, Cuba try tengok bercakap. Okey. Boleh? Boleh? Suara clear Business Business presentation Sekarang okay kan? Ah, okay tak apa nanti saya buka balik Sorry ah, eh boleh, sebab tiba-tiba lah Saya pun tak tahu Okay uh, Yang penting saya uh, you all boleh dengar Dan you nampak slide saya Okay Nampak eh slide saya? Nampak nampak Okay So Ini you boleh catat sikit eh uh, How to start uh, uh, Tadi uh, Opening kita dah buat opening Uh, yang kedua, tentang isi cerita. Uh, so, isi cerita ini, conto, saya bagi contoh saja. Bila you bercakap tentang how to start. Okay? Bila you bercakap uh, how to start, uh, bagaimana untuk bermula dalam bisnes. Saya biasa gunakan tiga poin ini bila nak bercakap tentang bisnes. Okay? Iaitu modal, harga. Uh, ataupun kalau you nak promo tentang jualan dan sebagainya, orang nak tahu tentang berapa duit dia kena bayar. Okay? Orang nak tahu kerja apa dia kena buat. Ini part business eh. Dan orang nak tahu apa benefit ataupun profit yang dia boleh dapat. Ini tiga benda isi yang paling penting bila you nak bercakap. Okay? Tiga benda. Faham? Yang pertama sekali, orang nak tahu berapa duit kena keluar. Ini bila bercakap topik bisnes eh, bercakap tentang topik bisnes. Okey, orang nak tahu modal apa, berapa harga itu. Tak payah cerita panjang lebar, straight to the point, berapa modal, berapa harga. Dan orang nak tahu kerja apa. Kalau join ikut you buat bisnes, orang nak tahu kena buat apa. so you kena terangkan apa dia dan apa dia. Dan orang nak tahu pulangan apa. Ataupun return Ataupun profit Apa yang dia boleh dapat Ingat tiga Rules of three ni Yang pertama Apa Yang kedua kerja Yang ketiga pulangan So orang nak tahu Tiga perkara ni Alright ah. Okay Boleh kita Teruskan lagi Thumbs up sikit Senyum sikit Okay Maksudnya okay Maksudnya okay Maksudnya okay Okay So kita nak teruskan lagi Tentang uh, Apa ni Hmm Hmm. Okey, sebab selepas ni kita nak masuk tentang oh banyak lagi ni, ada lagi 2 3 poin lagi yang kita nak kongsikan a uh, iaitu ada apa lagi? Kita nak masuk okey testimoni sharing. Okey testimoni sharing. Okey, sikit lagi, sikit lagi. Alright. So, uh, kalau Uh, anda diberi ruang untuk berkongsi. Ini banyak eh. Uh, anda diberi ruang untuk berkongsi. Uh, ceritakan tentang pengalaman anda sepanjang anda join bisnes di Kowe ini. Tolong uh, ceritakan uh, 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 pengalaman ataupun kejayaan diri anda. Ingat tip saya. Siapa yang berkongsi ataupun sharing kena selalu cerita perubahan diri uh, sebelum join, semasa join, selepas join. Okay, ah itu penting. Sebelum, selepas, itu paling penting. Sebelum dan selepas, sebelum dan selepas. Ah, okay. Eh, so ah, bila ah, berkongsi tentang ah, testimoni ataupun sharing ini cerita tentang bagaimana anda boleh jadi ini point saja. Point saja. Bagaimana anda boleh join? Kenapa hari ni saya boleh join? Lepas tu perubahan yang you berlaku bila you join bisnes ni. Yang paling penting bila you sharing ikhlas daripada hati, bercakap daripada hati. You jujur. Kenapa? Apa perubahan diri you? Okay. Dan yang paling-paling penting bila you diberi peluang untuk buat testimoni sharing, you kena uh, boleh inspire people yang lain you boleh bagi inspirasi kepada orang lain kenapa you join business ni Okay, ha ini point yang cukup mudah cuma saya tengok ramai orang bila berkongsi dia beri peluang Okay, kita jemput uh, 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 apa uh, abang Bob kita untuk berkongsi uh, kenapa uh, beliau berada di uh, perniagaan Kowe ni so kebanyakan orang bila dia jemput dia tak tahu nak cerita apa so make sure isi dia sebelum ni macam mana ha, macam mana dia boleh join dan selepas dia join apa berlaku perubahan dalam hidup dia. Ha, so itu maksud testimoni sharing yang baik. Alright? Okey. So apa yang kita nak belajar? Ni sikit saja. Okey ni to tolong tulis eh, tolong tulis. Ha, tolong tulis. Ini formula yang yang selalu saya gunakan. Penting ada 6 uh, formula uh, script power. So saya belajar banyak menggunakan uh, script uh, untuk bercakap. Macam saya tunjukkan anda tadi Even though saya dah banyak kali buat kursus pun uh, saya tetap buat skrip saya. Uh, saya tetap menulis supaya saya biasa saya tak uh, saya ada poin-poin yang saya nak bercakap. Yang pertama sekali tulis skrip, tulis skrip anda. Uh, Kompletlah tulis tulis skrip sebab hari ni kita nak belajar bercakap. So you kena tulis skrip anda. eh kalau yang kali pertama you nak buat presentation saya cadangkan anda tulis skrip penuh perkataan satu persatu anda tulis ha, itu lama-lama you dah tahu you dah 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 uh, mahir you baru boleh tulis point dan point saja untuk permulaan you tulis lengkap selamat pagi kawan-kawan semua apa khabar terima kasih kerana bersama tulis satu persatu ah ha, susah ke tidak susah ke tidak susahkan. Ah ha, tapi lama-lama you might. Ah ha, so kali pertama bila saya nak buat version skrip pertama waktu saya pergi kursus uh, menjadi seorang speaker waktu tu umur 19 tahun tau. Lama dah 10 years ago kan. Ah uh, skrip MC saya sebagai MC saya tulis. Uh, Assalamualaikum dan selamat pagi tuan-tuan dan puan-puan. Terima kasih kerana sudi hadir ke program kita pada hari ini. Beri tepukan yang paling-paling gemuruh. Itulah skrip yang saya tulis dan saya ulang banyak kali saya berlatih bercakap. Ha, so, sama juga dengan anda. Yang pertama adalah tulis skrip. Yang kedua, you ringkaskan. Okay, ringkaskan. Yang ketiga, You masukkan ayat-ayat power. Tadi saya dah bagi tahu, tolong hafal, tolong cari ayat-ayat power yang you akan gunakan. Ayat-ayat lah ayat-ayat uh, daripada you pinjamlah buku, you cari buku mana-mana, you masukkan uh, certain certain words yang bagus supaya you punya presentation ada kualiti. Okay. Nombor empat, you kena buat apa? You kena hafal lah. Uh, memang bila you bercakap, jangan baca. Uh, macam bila you dah ada ni kali pertama memang you kena baca betul so that's mean you kena hafal masuk dalam kepala so baru you punya percakapan you tak melihat buku you tak baca nota okey ha so nombor lima kena buat apa berlatih di depan cermin Susah ke senang Banyak betul kena buat ni Betul tak Tapi once you Nak jadi speaker yang baik Presenter yang baik You kena berlatih Berlatih depan cermin Cari cermin yang penuh Penuh eh. Nampak you punya position And then you berlatih Bercakap depan cermin You bercakap depan, You tengok you punya muka You tengok you punya mata You tengok you punya Mimik muka you You tengok you punya Pergerakan uh, tangan you Saya nak tanya anda Kalau you bercakap Depan cermin Ada rasa malu atau tidak Malu atau tidak kalau bercakap yeah. depan cermin Betul Kan Kadang-kadang Cakap depan cermin You nampak tengok Kalau you sendiri Menyampah tengok muka you Kan Menyampah tengok muka you Apatah lagi audience Betul atau tidak Teruknya muka aku ni eee, Rasa macam tak okey lah Tak okey lah That's why you Kena practice Bila you bercakap depan Sampai you rasa Oh natural look. You rasa okey ha, Baru you boleh Start bercakap Okay Faham eh Okay, dan yang last sekali Nombor enam baru you keluar live, baru you uh, live session. Lah. Okay, nah, sebab yeah, tu yeah. bukan mudah sebenarnya untuk kita biasakan diri uh, you kena okay you kena uh, biasakan uh, latihan macam ni. Eh? ini saya panggil formula uh, script power. Okay, formula script yang you kena gunakan. Okay. Uh, boleh? Alright. Uh, so, uh, closing power. Closing power. Closing power ni saya nak share besok. Okay. Uh, saya nak terus sebab ada masa lagi ni sikit lagi ni. Okay. So, saya nak uh, dah dapat eh group. Semua dah semua dah take note dengan group belum? Uh, so, kita dah nak masuk ujung-ujung ni. Saya nak bercerita tentang apa yang you punya task you kena buat. Uh, sesi kita ni. Okay. Okay. Dah dapat belum? Saya nak tanya, uh, semua dah tahu grup masing-masing belum? Anda duduk di kumpulan yang mana? So ya, ya, tak, tahu kita je. ada tahu, lima tahu. grup, betul? Kita ada lima ya. grup. Okay, semua masing-masing dah tahu. So apa yang You nak kena buat? Okay, uh, besok kita punya sesi lebih kepada uh, uh, final presentation. Uh, yang ini best. Saya nak tengok masing-masing bercakap apa yang kita belajar dan tadi kita bercakap sikit saja seorang so, satu perkataan je kali ni saya nak tengok fully presentation okey ready duduk tegak-tegak fokus senyum sikit dah petang-petang ni senyum sikit uh, duduk tegak-tegak sikit senyum ha. <coughs> uh, letak tangan kat dada sikit ni letak tangan i'm the best ikut saya i'm the best the best I'm the best. I'm the best. The best. The best. I'm, the best. The best. I'm the best. I'm the best. I'm the best. I'm the best. The best. Okay, tu orang sikit. Okay. Uh, so, okay. Uh, bila bab praktikal ni ini sangat penting you kena betul betul study you kena buat homework siap eh? tolong buat homework sikit okey group yang pertama angkat tangan group yang pertama The tengok next. mana group yang pertama okey group yang pertama nanti you all discuss masing-masing eh bekerja. dengar betul-betul saya punya explanation okey you all discuss among group masing-masing peranan masing-masing okey group yang pertama Okay. Tajuk dia adalah Why Join Kowe. Why Join Kowe. Dengar eh. Okay. So, satu grup mungkin ada lima orang. Ada yang enam orang. So, dengar betul-betul eh. Semua eh. Setiap grup kena buat presentation mesti ada MC. Mesti ada opening mesti ada isi cerita. Mesti ada penutup cerita. Faham eh? Mesti ada closing. Okay? Dan MC akan ambil balik untuk close dia punya majlis. Faham? Sekali lagi saya ulang. Mesti ada MC. Mesti ada opening. Mesti ada pengisian cerita. Mesti ada testimoni boleh. Sharing. Okay? And then, closing motivation. Dan last sekali, mesti MC tutup balik majlis. So, depend macam mana you nak discuss di antara lima ke enam orang anda untuk ambil peranan. Make sure semua bercakap dalam satu grup. Okay? Is it clear? Okay? Boleh faham? Okay. Kalau faham, bagi time up sikit. Okay? Okay, bagus. Okay, itu topik yang pertama. Why join Huawei? Ah, ha. So, nanti saya akan uh, uraikan lah. Okay. Simple je. Saya bagi tajuk yang general saja. Ha. Tapi saya nak tengok mengikut apa yang kita belajar. Eh. Bukan main sharing saja saya tak nak. Eh. Saya nak mengikut Uh, ni, ha. So kenapa uh, perlu join Kowei Ah, ha. So mesti ada part business Mesti ada part opening Mesti ada part buka minda Mesti ada part Uh, produk mungkin mungkin ada part uh, Testimonial. mungkin ada part closing so, okey setiap grup kita bagi masa maksimum maksimum 15 minit cukup okey itu maksimum okey kalau bawah lagi pun okey itu maksimum lah maksimum terobes sebab saya tak nak lama-lama sebab nanti terlalu panjang okey uh, so seorang bercakap mungkin dalam 5 minit macam tu saja seorang bercakap dalam 3 minit ke 5 minit saja faham eh uh. so you bahagikan yes. you set masa betul-betul seorang bercakap 3 minit ke 5 minit tak mau lama-lama Okay, so you ada lima orang, lebih kurang, seorang bercakap tiga minit, lebih kurang lima belas minit. So that means satu orang boleh bercakap lebih kurang dua minit ke tiga minit. Okay, is it clear? Okay, nombor dua, group nombor dua, mana group nombor dua? Boleh angkat tangan, group nombor tu. Okay, you discuss among you punya group. Okay, tajuk dia adalah, "Kowe change my life." Okay, kowe merubah hidup saya. Okay, saya rasa tajuk ni saya bagi senang-senang saja. Sebab relate dengan apa yang you all punya business so tajuk macam ni cukup mudah untuk you all belajar eh. Tak faham boleh tanya saya and boleh uh, uh, saya bagi pandangan uh, macam mana kita nak huraikan uh, tajuk dia uh, mengikut ni. Okay. Cikgu, yang ketiga. cikgu nak tanya sikit. Boleh. Cakap bahasa Malaysia ke cakap bahasa Inggeris? Terpulang. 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 Eh? And, uh, kalau boleh English pun tak ada masalah uh, Bahasa Malaysia pun boleh tak ada masalah You boleh campur But tak ada masalah dia punya tajuk bahasa English Why join Coway? Ya yeah. uh, So as long As long Kawan-kawan uh, semua boleh faham Dan saya boleh faham <laughs> Okay hmm. Tak ada masalah Alright uh, uh, Sebab tajuk Memang saya selalu bubuh tajuk dalam English Sebab tajuk in English Lebih sedap bunyi dia <laughs> Okay uh, And then yang ketiga How to be yeah. a good leader Mana grup ketiga? Angkat tangan. Grup ketiga ya. saya nak tengok. Ya, sini. Okey, eh. Ha, nah, so grup apa ketiga ini, Cikgu. You... Cikgu? Ya. Yeah? Uh, saya beritahu dekat grup ketiga, besok uh, saya ada itu vaksin nak pergi. So, okay. hanya boleh dengar. So, okay. uh, minta maaf ya. Yeah. Okey, tak apa. Tak ada masalah. Ha, uh, itu grup ketiga nanti you discuss. Okey. So, tajuk dia bagaimana menjadi seorang pemimpin yang baik. Bagai how to be a good leader. Uh, so, you kena susun. Setiap seorang bercakap 2 minit ke 3 minit. Ingat, mesti ada MC. Okay, ingat, mesti ada MC. Sebab saya nak tengok roles as a MC tu macam mana. Okay, and then... Group uh, Grup nombor empat. Mana grup nombor empat? Grup nombor empat. Angkat tangan. Grup nombor empat. Saya nak tengok. Okey. Grup nombor empat. Okey. Okey. Grup nombor empat. Apa tajuk dia? Impian saya di Kowe. My dreams in Kowe. Uh, so maksudnya seorang-seorang eh. Nanti saya akan huraikan lagi. Eh? Uh, dia punya uh, flow dia macam mana nak bagi nampak cantik. Alright. Uh, and then group nombor lima. Last sekali nombor lima. Mana group nombor lima? Mana angkat tangan? Group nombor lima. Okay. Ada tak? Okay. Berapa? Okay. So group nombor lima tajuk dia how to start in this business. Bagaimana kita nak bermula. Ha, ah, okay. Bagaimana anda nak bermula. So, okay. Uh, anda kena berbincang. Dengar betul-betul ya. -betul, eh? Anda kena berbincang uh, di antara anda punya kumpulan. Siapa yang nak jadi MC and then siapa yang nak mula. Eh, nah, mungkin... Uh, Part itu sama. Terpulang ikut kreativiti uh, uh, grup masing-masing yang penting. Kan, uh, you bercakap tak lama pun. Lebih kurang 2 minit ke 3 minit saja. So tak perlu nak tulis isi yang terlalu panjang. So you kena maximize you punya masa dalam masa 2 minit atau 3 minit tu you present. Dan saya tak minta anda present menggunakan slide saya tak minta anda present menggunakan uh, whiteboard dan sebagainya hanya bercakap saja okey faham leh so itu yang kita nak so saya minta anda semua buat betul-betul so you kena uh, perform betul-betul kan -betul. bagi sekurang-kurangnya apa yang kita dah belajar dua sesi ni saya nak tengok <coughs> dan saya akan komen one by one semua saya akan komen dan kalau masa tu agak panjang sikit besok pagi ni, saya akan bagi markah lagi. Okay, uh, grup mana yang paling best. And then grup mana yang paling best, nanti Miss Lim akan bagi hadiah. Boleh Miss Lim eh? Akan bagi hadiah. Okay, hadiah makanan ke KFC ke pun tak ada masalah. Eh? Sebab saya nak you all buat betul-betul. Sebab uh, peluang macam ni, sekali je bila you belajar. Kalau you belajar, hanya dengar saja, but you tak praktik, you rugi. Okay, faham ya? Eh? So, So, yang penting saya nak ada peranan setiap orang wajib bercakap. Okay? Contoh, eh, uh, tajuk yang pertama. Okay, tajuk yang pertama, why join Kuwait? Ini lagi senang. Okay? So, MC panggil speaker yang pertama. And then terus saja. And, sebab saya akan uh, set uh, time. Eh? So, setiap orang tak boleh bercakap lebih daripada 3 minit. Uh, ingat, tak boleh bercakap lebih daripada 3 minit. Sebab kalau yang ada 6 orang dah lebih 15 minit. So, kalau you bercakap lama, bila cukup 15 minit, Uh, ahli you yang lain tak dapat bercakap. Okay, tak mahu eh. So saya akan set masa 2 minit ke 3 minit, saya terus stop, pass to the next speaker. Itu saja. Sebab saya bukan nak tengok apa isi yang panjang lebar you cakap. Okay, macam saya kata tadi, saya tak nak tengok banyak isi apa yang you nak cakap, but saya nak tengok the way bagaimana you nak present you punya topik itu, bagaimana you punya uh, intonasi suara, bagaimana you punya mimik muka, bagaimana you punya body posture, body language you dan sebagainya, itu yang paling paling penting saya nak tengok. So jangan rasa susah nak tulis isi apa you nak bercakap. Yang paling penting the way bagaimana you nak bercakap. Sebagai MC kita dah belajar. Sebagai orang yang buka minda kita dah belajar. Gunakan saja. Terpulang. Isi tu macam mana. Okay. Faham eh maksud saya eh. Ha, tak semestinya kalau contoh tajuk you how to be a good leader. Tak semestinya setiap seorang tu kena bercakap how to be a good leader. Mungkin isi utama saja leader tu kena bercakap. Tapi yang lain mungkin kena buka minda. Mungkin kena buat closing motivation. Mungkin kena buat penutup. Ha, macam tu maksud saya. Yang penting saya nak tengok setiap orang bercakap sebenarnya. Topik itu hanya sebagai satu poin saja supaya you tahu apa yang you nak cakap. Okay? Ha, saya rasa you boleh faham. Ha, kalau ada apa-apa soalan, so kita buka lagi masa. Tak ada masalah. Kita buka lagi masa 5 uh, to 10 minit untuk sama-sama uh, ada apa-apa soalan uh, yang kita boleh uh, share supaya kawan-kawan yang lain uh, boleh uh, tahu kan, cara bagaimana uh, Okey. <laughs> Okey. Uh, boleh. Ha yang ni uh, jangan takut uh, kena buat, kena buat, kena buat tau. Best uh, baru you ada rasa. Dan dengar betul-betul, saya boleh tahu orang yang berlatih atau tak berlatih untuk bercakap. Okey, you boleh gunakan poin-poin ataupun ayat-ayat perkataan yang kita dah belajar. Seribu langkah bermula dengan uh, Perjalanan Seribu tahun ni uh, Inilah bermulanya sebuah perjuangan You gunakan saja balik Ayat-ayat yang kita belajar uh, Supaya uh, Ni uh, Faham ya eh? So masing-masing ambil uh, uh, Part masing-masing Dan saya boleh tahu Orang yang buat skrip Atau orang yang tak buat skrip Orang yang berlatih Dengan tak berlatih So ada masa petang Atau malam nanti kan, Malam nanti buat homework sikit Spend time sikit You buat homework you tulis apa yang you nak cakap. so sebelum habis hari ni, you discuss dulu among you punya group, you berlatih, buat yang terbaik. mesti you akan dapat. Okay? Ah, tak susah pun. Eh, berlatih, senang saja. Jadi MC. Okay, selamat pagi. Ni saya bagi contoh. Okay, siapa punya peranan MC? Okay, kalau peranan okay, MC, kan? bukan susah. Okay, kita dah belajar kan. Okey, siapa jadi MC paling senang. Okey, uh, selamat pagi, salam sukses, terima kasih tuan-tuan dan puan-puan kerana uh, sudi mendengar uh, program kita pada pagi ini dan hari ini saya ucapkan sekali lagi saya sangat-sangat uh, menghargai uh, kehadiran anda saya sebagai pengacara majlis anda nama saya Muhammad Hamim Hanapi dan saya akan menjemput ada beberapa orang speaker yang akan berkongsikan dengan tajuk yang mereka akan bawa hari ini Kowe change my life. Saya akan panggil speaker-speaker yang hebat, orang-orang yang dah berjaya dalam bisnes ni dan tanpa membuang masa, speaker pertama yang saya nak panggilkan seorang anak muda, seorang anak muda yang dulunya hanya bekerja kilang tetapi hari ini dalam masa 10 bulan sahaja dia dah berjaya Menjadi jutawan di Kuwait. So saya persilahkan. Sekian-sekian macam tu. Itu contoh MC. Dah panggil. So kita dah belajar benda tu. So I need. Saya mengharapkan. Anda boleh. Bercakap. Dengan macam tu. Dan macam mana nak bercakap dengan lancar. You need to practice. Malam ni you berlatih seorang-seorang bercakapnya dan sekali lagi saya kata saya boleh tahu. <laughs> Okey kan. Bukan bukan takut tak takut supaya you dapat buat benda tu dengan betul tau. Uh, ha kalau you tak paksa diri you sampai bila-bila you tak akan boleh buat presentation dengan sendiri. You akan terus mengharapkan you punya leader saja yang buat. Orang yang sama saja buat presentation. So you kena berlatih dan inilah waktunya untuk you belajar bagaimana kita nak buat presentation dengan uh, baik, dengan bagus. Eh? Yeah? Okay. Uh, ada apa-apa soalan? Boleh kita semang-semang. Kau tak faham pasal tajuk ke? Kau tak faham macam mana nak closing ke? Kau tak faham macam mana nak buat uh, motivation ke? Kan? Yeah, nah, group, semua kita group C, C dia ada dua, group C. Kenapa ada dua? Eh? Group C, A, B, C, C dan D. Silap tulis kot. Silap tulis, silap tulis. Sorry, sorry. Sorry. So C, C Hai. maksudnya C itu ke D kan? D ke E kan? Ha, ha. Sendiri ha, atau lah. D, D memang D lah. C itu tukar E sajalah. Ha? Ha, betul. D itu D. Itu D. C jadi E. I e, kita kan. punya tajuk My Dream in Kowei lah. Ya, ya, ya. Yang kelima lah. Yang C itu yang kelima. Ya lah, saya rasa, saya rasa senang je sebab kita ambil topik nombor empat. Kalau nombor empat tu, kita biarkan group C ni kita jadi yang D, Dan D dia jadi E. Senang. Sebab lima kemudian tu dia tak confirm dengan topik yang kita dapat tu. Ha? Sebab kita, dia ada lima topik. So that mean dia ada A, B, C. So yang ikut macam saya pun tak tahu lah yang ambil topik mana sebab kalau ikutkan kita C ambil topik mana dia yeah, sini to lah senang Ah oh, uh, satu uh, group A Y B go change my life. C how to be good reader uh, D my dream is go away. E how to start in the business. Ya, yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, simple. Well. Yalah, C, C tu ah uh, ubah jadi E lah yang uh, saya punya group uh, Mr Lim sana tulis salah masih jadikan E lah. Oh. Beres. B memang B balik lah. Oh. Topik Macam mana? Topik Dah, yang si, lah. yang yang itu E yang how to start in this business. Dah dalam dalam grup tu, dalam grup tu dia tulis A B C atas bawah tu C yeah. dengan D. C yeah, dengan D. B. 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 Bawah dia C itu jadikan E. Okey. <laughs> uh, <tuk> saya bagi cadangan senang. Okey, nah. dengar. Eh. Saya bagi cadangan. You pilih topik mana you suka. Biasa kau okay, yang nak pilih tau. Okay, you nak oh pilih yang oh, nanti pening tau semua. Tama, tama. <laughs> tak, tak, tak. No, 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 no. Tanya, What I mean, you discuss among you punya group. Okay. You pilih mana-mana topik yang you nak. Setiap group pilih mana-mana topik yang dia nak. Sama pun tak ada masalah. Okay. Oh, <tawa> definitely daripada, daripada lima. Daripada tama. lima. Daripada lima pilihan topik tu, you pilih mana satu. Ha oh. yes. ah, okey sebab, ah, sebab tapi boleh sebab bincang setiapnya cara penyampaian tak sama. Yes, ah, ah. saya tujuan saya macam saya kata tadi, tujuan saya saya ah. bukan ah. nak tengok cakap ah. ah, ja. Ha tujuan dia saya nak oh. tengok orang bercakap saja. Ya, ya, ya. Tajuk apa pun tak apa. Okey. Ah. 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 Tapi dengar ni, tapi dalam satu grup tu janganlah topik lain-lain. Maksud saya setiap grup tu pilih satu topik yang sama. Okay? Ah, itu ah, saja. Ah, simple. bincang ah, sendiri. Ah, bincang sendiri. Senang. Oh, ah. Betul, betul, betul. Okay? Lima tajuk. Simple saja. Mana nak. Ah. Ah, kod, nanti, kita... kod nanti uh, pening. Oh, grup ni dapat tajuk senang. Grup ni dapat ah. tajuk susah. Ah. Kali ni pilih tajuk ikut suka. Uh, based on nak uh, lima pilihan je, tu. Nak ah. Okay? Okay. Okay. Okay, ah. okay, okay, Cikgu. Ah, so... So bincang masing-masing punya group. Okay. Kan. Ha so uh, okay lah yang tu kan. Ha okey. pilih dah salin dah eh. Okey dah salin dah. Okey terbaik kan. Okey sekejap eh. Sorry ya, ha, sebab tadi tarik, saya copy itu C, bawa saya tukar nama saja, tapi itu D, E, saya tak tukar. Mr. Lim, itu mau tanya sikit. Itu 3414 siapa? Itu nah, 504764 siapa? Tahu. Itu Mr. T, oh, dengan Tommy. Dengan, dengan ada nama senang sikit sebab... Sarah, tak tak, ada tahu. Siapa? tak tahu, siapa saya tak tahu. Ini tiga sembilan empat dua siapa ni? Lobby Jin, Jendo. Oh. Ah, itulah. kita saya pun tak tahu. <laughs> apa kalau tak cukup buat je yang mana cukup senang. Ah. Kalau tiga orang, empat orang pun buat je. Kan? Kalau contoh you ada hanya empat ah. orang saja, uh, ah. seorang ah. cakaplah dua minit, tiga minit pun tak apa, tak ada masalah. Ah. Cikgu, kalau ah. macam ni, kita tak tahu kita punya group under siapa, boleh tak satu orang, satu group dia keluarkan nombor telefon dia yang under group A punya, so automatic pergi WhatsApp sama dia. Lagi senang nak cari. Bo boleh je boleh. Ha okey okey lagi tenang Sekarang yang type message you group apa? Ha, group A. Sekarang group A ni orang tolong type message keluar. Ha. ha group A ni orang mana satu dealer ha? Satu dealer yeah, sendiri handle. Ha, ini grup A saya sudah buka. Grup A tolong tag pula mesej. Ha, Sama-sama semua tag grup A. Maksudnya A dululah. Ha? Eh, nama sama phone number lah. Saya ingat nama sama phone number. Tenang sikit. Ha, A. Satu, dua. Lagi ada empat. Ha, yang manager tolong bawa masuk Mia tu tim dira tolong tulis bagi dia. Di kuncai grup A. Dia tak tulis. Cik Wah uh. Cik, sekejap baru tulis grup A. <laughs> tunggu Mr. Uh, Mr. Tan sahaja, Mr. Tan. Ah. saya, saya tengah tap. Tak ya, usah, saya tak boleh send. So, saya yep. Yeah. seorang buka WhatsApp. Lepas tu tarik nombor tu masuk sahaja. Betul tak? Uh, Okey lah, Ya. Saya punya apa saya datang. saya, tim saya, group D, Jerry, Jerry I'm you leader, leader lah You tarik uh, okay. Mohan, ah, Mahathir Saya tak ada link punya oh. contact number oh, You buka okay. Kita okay. Tarik, kita tarik. tarik kita masuk sebab anda tiba Boleh boleh sebab boleh, sebab boleh kan. tarik, tarik, tarik masuk dalam group oh. Oh, you, you, uh, ah. e, you, you tarik group D, you tarik masuk Hidayah, Ali dan itu you my team leader dua orang Okay, hey, group, uh, group D, e, siap, siap, semua siap. Semua siap lah. Ha? Senang sikit ini macam. Group B ya. E, ah. Okay, kita group D ya. Ha? Ah, you, uh, Jerry, group D. Huh? Okay, ah. apa uh, ah. macam ada? Inway masuk ke Rona set. Si? Saya group D. Kanan, uh, kanan, uh, kanan, group D. Ah, okay, macam ada? Inway masuk d group D si? Jerry. Dah dah dah, saya dah add group, saya dah tambah group. Cuma Haji Madi kena add masuk. Ha, uh, Madi, you jadi ya, jadi I mean you tarik you punya you punya HP masuk. Huh? Okay, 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 okay. Dan uh, Miss Miss Ong, you tarik you punya uh, HP masuk sama uh, HM Hidayah sama Pali saja. Semua siap, siap, siap. Ready. Jangan, okay, go good work. job, good job. Uh, tarik saya masuk sekali mm -hmm. ya. Ah uh, Jerry surat tarik, tarik saya oh, masuk misang belum saja. No Hida it's not in this meeting All is one Hida ya. Yeah. Cik Mari invite masuk ke Rohana sah. Ah uh, okay okay dah buat. Rubi habis ke?

Tapi saya wajah micu sendiri, okay. wajah meeting ah. So kita nak tutup uh, majlis pada petang ni ya, deh. Uh, yeah. uh, so, okay. uh, so nanti uh, anda uh, discuss among you punya group masing-masing lah, okay? Masing-masing uh, punya discussion. Uh, sebelum saya habis uh, uh, Satu minit, dua minit saja kita review balik uh, Ingat eh? so, Untuk uh, final uh, presentation Untuk final presentation uh, Tolong uh, gunakan uh, Apa yang kita belajar eh, Senang supaya masing-masing tahu Apa yang uh, nak present Ingat uh, dari segi saya nak tengok uh, memek muka, saya nak tengok Emosi, saya nak tengok Kalau Uh, sharing Testimoni Nak nangis Nangislah Maksudnya emosi tu sampai kan? uh, Maksudnya bersungguh-sungguh Saya nak itu saja uh, So uh, uh, Saya nak tengok uh, Body Language Apa yang kita belajar Semua uh, So you discuss malam ni Take time sikit Ambil masa mungkin 30 minit Discuss dengan kawan-kawan And then berlatih 30 minit berlatih macam mana uh, So besok Pagi Pukul 9 So saya tak nak bila start presentation tu Ada rasa lagi malu-malu So buang perasaan malu tu Dah tak malu dah Semua ni So besok kita nak Ready Betul-betul Kita -betul. At least saya nak tengok Ada perubahan Daripada hari pertama You bercakap Sampai final presentation You ada perubahan Okay So So Sekali lagi saya ucapkan ribuan terima kasih kepada semua yang sudi yang yang bagi komitmen yang bagi tumpuan yang bagi fokus dengan presentation kita pada petang ni kan saya ucapkan tahniah terima kasih banyak-banyak so kita akan jumpa pada sesi yang besok so Uh, satu tepukan yang paling gemuru, Thumbs up terima kasih, uh, demuru, eh? terima kasih kepada anda semua. So kita jumpa besok, eh, bye. Terima. Good evening. salam sejahtera, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye, okay, terima kasih. Terima kasih, terima kasih. Terima kasih, Cikgu. Terima kasih, Cikgu. Terima kasih. Jumpa balik.